Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya harapkan semua dapat uh, dengar dengan baik. Jadi selamat petang semua. Saya mengucapkan ribuan terima kasih dan uh, saya kepada anak-anak uh, lepasan SPM, kepada ibu bapa, kepada guru-guru, kepada semua netizen yang meluangkan masa sebenarnya untuk mengikuti sesi sesi bual bicara kita petang ini yang Uh, bertajuk mana satu pilihan eh, untuk pelajar-pelajar pasca SPM belajar ke bekerja ke atau nak ke mana jadi itu tajuk kita petang ni uh, program yang uh, dirangka khas sebenarnya untuk memberi uh, pencerahan kepada semua orang berkenaan dengan masa depan anak-anak uh, yang telah melalui sistem SPM kita melalui satu proses sistem pembelajaran dan memperoleh sijil SPM Baik, bersama-sama saya di sini, sebelum tu saya kenalkan diri saya dulu, saya Izwan Ismail, uh, merangkap ketua program diploma di Universiti Malaysia Pahang, uh, di Pusat Diploma dan Asasi. Dan uh, bersama kita, panel yang pertama saya cuba kenalkan di sini, yang panel yang tidak asing lagi, uh, Cikgu Muhammad Fazli bin Saleh, seorang guru influencer. Beliau sebenarnya terkenal dengan cikgu matematik di SK Gombak uh, dan beberapa sekolah lagi sebelum ni dan dia beliau mempunyai 17 tahun pengalaman dalam bidang perguruan anugerah guru inspirasi McDonald 2017 beliau dapat anugerah itu kemudian beliau juga merupakan seorang ahli tankuasa kajian dasar pendidikan negara 2018 okey itu panel yang pertama saya kenalkan panel yang kedua yang akan membantu kita mengupas isu ni Dr. Muhammad Ruslim bin Muhammad ketua pegawai eksekutif Universiti Malaysia Universiti Malaysia Pahang UMP Advance okey uh, beliau juga pengarah kepada TTS Embot uh, sekarang uh, beliau di UMP bekerja di UMP ni sejak 2002 lagi uh, orang lama di UMP uh, diberi amanah untuk pentadbiran UMP sebagai dalam pelbagai platform lah dan yang terkini bersama dengan UMP Advance okey baik uh, beliau juga sekarang sebagai pengarah sekretariat akreditasi Embod. Jadi banyaklah ilmu-ilmu berkenaan dengan teknologis. kita boleh belajar dengan Dr. Ruslim. Baik. Panel yang ketiga, Dr. Ahmad Johari bin Muhammad, Dekan Pembangunan Pelajar UMP, Jabatan Hal Pelajar UMP. Beliau juga orang lama di UMP dan berpengalaman sejak 2002 lagi sebagai staf UMP. Uh, sekarang ini uh, Beliau merupakan dekanlah seperti yang saya sebut tadi Dan uh, latar belakang beliau Beliau merupakan seorang jurutera uh, Dalam Beliau telah pendidikan dalam bidang Elektrik dan elektronik Khususnya elektrik dan elektronik Dan panel yang Keempat yang terakhir kita Dr. Zul Hilmi bin Muhammad Ash'ari uh, Beliau merupakan timbalan pengarah Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK Kementerian Sumber Manusia uh, Merupakan graduan PhD UKM Haa uh, dalam bidang adult education and professional development dan beliau juga berpengalaman luas dalam saya boleh katakan 16 tahun dalam bidang pengurusan termasuk project management development, human capital development and so on. Beliau juga bertindak sebagai timbalan pengarah dan pem, di jabatan pembangunan kemahiran Kementerian Sumber Manusia sejak 2019. Terima kasih semua panel kerana luangkan masa bersama kita petang ni untuk uh, membicarakan isu yang saya rasakan sangat penting dan memberi impak kepada pilihan uh, apa ni ibu bapa, pelajar uh, untuk masa depan uh, mereka. Okey, baiklah. Tanpa membuang masa lagi, uh, saya bukan panel panel orang lain. Jadi, saya akan tujukan satu soalan eh. Soalan yang baiklah. <laughs> Soalan yang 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 simple saja. Okey. Dan apa pendapat ni saya nak tanya kan kepada cikgu dululah. Okay. Kepada cikgu. Oh, baik. Apa pendapat cikgu dari sudut yang kita katakan dilema ibu bapa dalam krisis pandemik COVID-19 sekarang? Okey, itu soalannya. Okey, adakah pelajar perlu mempertimbangkan sama ada untuk sambung belajar atau sebaliknya tangguhlah dulu sehingga pandemik ini selesai. Okey, itu dilema ni. Jadi saya uh, silakan cikgu, silakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih tuan moderator kita pada hari ini, Dr. Izwan Ismail rakan-rakan panel yang lain dan kepada seluruh yang sedang menonton live kami pada tengah hari ini. Jadi kepada kawan-kawan yang sedang menonton, jemput share dulu di mana-mana platform mungkin di FB ke, Twitter ke, di Telegram ke, grup WhatsApp ke. Sebab perkongsian petang ini, perkongsian ilmiah secara santai yang memungkinkan memberi manfaat kepada orang lain mungkin ada jiran kita, sepupu kita, saudara mara kita yang anak dia mungkin baru di form 4 tapi dia dah boleh menentukan hala tuju bila nak masuk universiti nanti. Mungkin ada yang sedang ambil form 5 tahun ini, mereka juga sedang mencari-cari hala tuju untuk untuk sambung pelajaran juga nanti. Dan yang paling uh, sasaran utama kami lah, sasaran utama kami petang ini adalah pelajar-pelajar lepasan SPM yang mana sekarang ini sedang ditemuduga untuk masuk ke universiti yang telah pun dapat tawaran yang sedang mempertimbangkan pilihan-pilihan yang ada. Jadi petang ini satu platform yang sangat-sangat sesuai untuk kalian join, dapat ilmu dan terus boleh-boleh aplikasi, boleh bincang dah dapat uh, tahu hala tuju ya. Baik, tentang pertanyaan Dr. Izwan tentang uh, dilema. Dilema Uh, musim COVID-19 seperti mana kita tahu kita telah kehilangan setahun, lebih setahun ada orang panggil lost generation generasi yang hilang sebabnya hilang tu di mana hilangnya kita hilang, kita tidak wujud secara biasa ah, maknanya hilang, tak ada lagi murid-murid di sekolahnya, murid-murid IPTA IPTS, mahasiswa-mahasiswinya kosong, universiti masing-masing belajar di rumah ini antara dilema besar ibu bapa ada juga bertanya cikgu ini tentang sekolah lah. Saya tak ada berkaitan dengan universiti. Tapi di sekolah pun ada orang bertanya juga. Cikgu apa kata kalau kita pakat syurkan batch ni kita tangguhkan. Itu daripada tahun lepas lagi. Batch ni setahun dia tangguhkan. Tahun satu di tahun 2020 dibawa balik pada 2021 jadi tahun satu balik. Saya kata habis tu macam mana yang yang bawah-bawah ni dia akan terikut tahun-tahun seterusnya. Tak apalah lewat setahun pun cikgu kini. Tapi cuba lihat pada tahun 2021, peristiwa sama masih berlaku, takkan kita nak hold lagi bas itu? Nah, itu persoalannya. Takkan kita nak hold lagi? Nanti Masuk tahun 1 2022 umur 9 tahun Kalau 2022 masalah covid masih belum dapat diselesaikan Takkan tahun 1 akan masuk umur 10 tahun Takkan umur 21 tahun baru nak masuk universiti ha, Contoh ha, Jadi jadi ini berkait rapat Kalau kita boleh faham konsep yang asas itu Bila ditanya dilema patutkah anak aku belajar tahun ini uh, Secara mayanya Adakah dia dapat uh, belajar dengan baik ataupun kalau tiba-tiba dibuka semula adakah risiko jahitan tu tinggi. Jadi ada dilema ibu bapa mungkin kata tahun ni tak payah minta lah lagi. Dapat pun kita tak payah ambil lagi lah. Tunggu tahun depan ke mungkin ada dilema itu. Jadi kalau tanya saya secara peribadinya saya sangat-sangat setuju untuk meneruskan terus pembelajaran. Kerana apa? Kerana kita tak boleh jangka sejauh mana wabak ini akan berkekalan di dalam negara kita khususnya dan seluruh dunia umumnya. Kita boleh tahu. Dan yang keduanya, pendidikan secara maya, secara digital, secara online ialah pendidikan yang diperlukan masa sekarang dan masa depan. KPM dah lama dah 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 ada silibus tu tau. Dah ada silibus untuk uh, belajar secara online. Daripada sekolah rendah lagi dah ada silibus tu. Murid-murid dah diperkenalkan dengan adanya subjek TMK-nya. Murid masuk makmal komputer ada assignment dia-nya. Masuk ULE frog-nya pelajar sepatutnya Uh, akses pembelajaran di rumah melalui portal VLE Frog sebelum ni. Kemudian kita masuk pada Google Classroom pula. Namun, step by step, langkah demi langkah, setiap uh, yang dirancang itu tidak berjalan dengan lancar. Kerana apa? Kerana tiada keterpaksaan untuk belajar secara itu. Terutama di pendidikan rendah lagi. Sekolah rendah, sekolah, rendah, sekolah menengah uh, sebelum masuk ke universiti. Uh, kemudiannya, bila datangnya wabak COVID ini, dia mewujudkan satu keterpaksaan itu. Nak tak nak kau kena belajar secara online. Nak tak nak kena belajar guna Google Classroom, kena belajar guna Zoom, kena belajar guna Webex dan sebagainya. Platform-platform yang sebelum ini asing pada kita. Platform-platform yang sebelum ini kita tak pernah nak akses, tak tahu cara nak join, macam mana belajarnya. Sebelum ini tak pernah walaupun dah ada. Walaupun kita cuba nak tarik uh, pelajar murid daripada sekolah rendah, sekolah menengah dan peringkat lebih tinggi untuk belajar secara mayanya kurang berjaya sebelum ini namun sebab covidnya keterpaksaan itu menyebabkan kita belajar dan seterusnya kita perlahan uh, perlahan-lahan mengadaptasi dalam kehidupan seharian kita. Jadi bila tanya saya perlu tak dilema perlu tak ditangguhkan perlu tak kita lambatkan okey tahun depan kot kita mulakan nanti anak aku tak dapat belajar dengan baik kalau saya secara peribadi saya rasa tak perlu dan kita kena sesuaikan diri dengan uh, keadaan semasa terima norma baru-baru selepas wabak yang datang ni pandemik datang ni wabak uh, ini membawa kepada norma baru yang di, di mana pembelajaran secara online itu dah jadi satu kemestian dah Ha, sesuatu yang perlu kita mahirkan. Ah, ha, jadi ambillah, ambillah peluang daripada kita kata rahmat di sebalik bencana. Pandemik ini boleh kata bencana lah untuk seluruh rakyat, seluruh dunia, untuk seluruh dunia sebenarnya. Namun di sebalik itu ada juga terselit rahmat-rahmat yang Allah kirim di mana kita pula dapat pula belajar secara maya, dapat kenal lebih ramai lecturer, lebih ramai cikgu, lebih banyak sumber dapat kita gali menggunakan kaedah Uh, media sosial, uh, internet dan sebagainya. Jadi pada terima saya terima kasih. itu dulu Dr. Izzuan ya. Terima kasih banyak. Okey, jawapan yang yang sedap telinga kita dengar lah. Jadi okey berikutnya. Okey katakanlah kita ni semua kena teruskan. Life goes on. Baik. Soalan berikutnya. Persoalan berikutnya ialah bagaimana pula? Bila kita nak teruskan ini, bagaimana pelajar boleh memilih bidang untuk sambung belajar? Walhal keputusan SPM dah keluar dengan result yang ada yang dijangka, ada yang tak dijangka. Dan uh, berpandukan minatkah ataupun pilihan ibu bapa kah ataupun eh tengok kawan-kawanlah ambil apa, saya pun nak ambil yang itu juga. Jadi ini soalan dia. Jadi saya rasa orang paling layak untuk saya tanya adalah Dr Zul Hilmi lah. silakan Dr Terima kasih Datuk Izwan, rakan-rakan uh, panel, anak-anak saya semua yang sebaya dengan anak saya, anak saya pun ambil SPM tahun ni, uh, tahun lepas, sekarang tengah pilih universiti dan uh, ibu bapa sekalian yang yang menonton uh, live ini. Okey. Uh, saya nak jawab soalan tadi tu berdasarkan saya punya pengalaman pertama saya masa saya memilih untuk masuk ke UTM. Okey. Sejak dari kecil daripada bangku sekolah rendah, sekolah menengah, cita-cita saya nak jadi doktor. Doktor by profession, bukan doktor yang macam hari ni ni, doktor falsafah, doktor by profession. Ya, yang rawat orang sakit itulah. Okey. So itu menyebabkan subjek-subjek yang saya ambil dekat apa ni, sekolah. Saya skor biologi dan sebagainya, ya. Sebab saya minat. Ya. Dan saya punya expectation masa tu saya akan jadi seorang doktor lah okay. Tetapi selepas uh, SPM, result SPM keluar Untuk pilih uh, universiti mana, bidang mana Saya tengok kawan-kawan saya Ramai pergi ambil bidang elektrik di UTM UTM Skudai pada masa tu uh, Jadi pada masa tersebut Saya punya decision tak berapa firm lah So saya tengok, oh, ramai kawan ni pergi UTM jadi saya pun ikutlah sama pergi UTM. So ambil lagi bidang electrical engineering. Okey. Bila start belajar, oleh kerana bidang ni rasa macam bidang yang baru kita jumpa, baru kita nak ambil tahu. Dia rasa macam tak seronok. Dia rasa macam tak minat nak ambil tahu. Dia rasa, rasa macam tak happy. Okey. Itu menyebabkan saya punya result pada first semester memang down, memang teruk. Okey. So Uh, tapi dah pilih tak boleh nak berhenti nak tukar pun rasa macam dah membazir so saya teruskan ya saya teruskan sehingga akhirnya alhamdulillah dengan usaha bantuan kawan-kawan semua uh, bantuan pensyarah dan sebagainya alhamdulillah dapatlah grad grad tu pun grad uh, apa ni kira, -kira macam biasa-biasalah eh tak adalah cemerlang sangat eh dapatlah grad apa ni kelas kedua rendah okeylah grad ya eh? dan dapat kerja Dapat kerja pula first kerja dekat kilang. Elektronik sebagai instrumen engineer. Okey. Buat kerja instrumen engineer ni memang saya tak pernah bayangkan dan sama macam tadi juga saya tak rasa feel dia tak ada. Feel nak buat kerja tu tak ada. Ya, tak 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 kena dengan tak kena dengan minat. Okey. That's why bila JPA hantar offer untuk uh, masuk kerja government saya rasa ah ni peluang nak tukar kerja. Ah, so saya ambil then start situlah saya mula kerja dengan government sebagai jawatannya pegawai latihan vocational. Ya, yeah, pegawai latihan vocational. Pada masa tersebut gaji dia beza RM600. Saya kerja dekat Kota Baru di Kilang Romoako RM2030. Masuk government rm 1469 rm berapa sen tak ingat. Okey, beza dalam RM600 lah. So tak apalah. Itu dia punya dah jadi sejarah. Okay, uh, saya nak kaitkan dengan macam mana kita nak buat pemilihan, macam mana kita apa faktor-faktor yang menjadikan kita boleh membuat pemilihan yang tepat supaya pemilihan kita tu kena dengan apa yang kita nak. Okay, seperti biasa semua orang akan mengalami uh, perkara ni. Dia confused dia ada satu stage di bila dia akan confused untuk membuat pemilihan pilihan. Tapi decision tu kena buat juga. Sama macam sekarang ni, ada anak kita nak masuk universiti, nak buat pilihan, tak tahu nak pilih yang mana. Okay? So itu benda yang benda yang satu benda yang normal. So macam mana kita nak pilih? Okay. Kalau mengikut kajian, kalau mengikut scholar-scholar yang kita baca, ramai yang katakan bahawa minat menjadi satu benda yang paling penting untuk kita consider dalam memilih kos, uh, memilih bidang, memilih kerja dan sebagainya. Minat. Minat adalah benda yang utama. Tetapi, bila kita lihat minat ini secara bersendirian, dia sebenarnya perlu disupport oleh faktor-faktor lain. Ya? Dia perlu disupport oleh motivation, dia perlu disupport oleh pengetahuan, pandangan keluarga dan sebagainya. Dia tak boleh uh, stand alone, dia tak boleh berdiri dengan sendiri. Jadi, benda ni perlu di-blendkan, perlu digabungkan bersekali untuk kita decide sesuatu keputusan kita. Okey, macam mana cara dia? Saya bagi contoh eh. Saya bagi contoh mula-mula kita kena aim. Kita mesti aim 3 tahun hingga 5 tahun sekarang ni daripada sekarang apa kita akan jadi? Uh, semua anak-anak sekarang ni kalau nak nak nak, nak pilih 5 tahun lagi imagine nak jadi apa? Nak bekerja sendiri ke? nak bekerja makan gaji ke ataupun family ada bisnes adakah meneruskan bisnes family ke dan sebagainya okey aim kena ada yang kedua baru tengok minat bidang apa okey katakan family buat uh, bisnes perniagaan so kebetulan minat accounting so mungkin boleh consider accounting sebagai sal salah satu pilihan untuk meneruskan pembelajaran yeah. dan benda tu akan bawa kepada aim kita tadilah Eh? Yeah? So, tu yang kedua. Kita kena tahu minat kita nak pilih apa. So, minat ni sebenarnya dia dia tak stable tapi pada umur, mengikut teorinya, pada umur 17 tahun hingga 21 tahun, minat tu akan stable. Kalau minat sebelum tu dia tak akan stable. Dia boleh berubah. Yeah? Sebab dia dia akan berubah dengan knowledge yang seorang tu dapat dan sebagainya lah. Okay. Kemudian lepas kita dah tentukan minat kita dan dapatkan pandangan daripada bapak, ya. Yeah? Kalau kita minat nak jadi accountant, then tanya pendapat ibu apa kita ataupun kita boleh berbual-bual dengan practitioner ataupun siapa yang jadi accountant kita tanya dia kerja macam mana gaji macam mana so apa ni keadaan environment kerja tu pun kita kena tahu kenapa kita nak bantu keputusan kita tadilah at least knowledge dia dapat support kita punya minat okey dan selain daripada tu kita boleh tengoklah YouTube baca buku dan sebagainya lah deh dan kemudian kena tengok juga kebolehan kita kadang-kadang minat tak boleh tak boleh jadi juga kalau kita tak boleh macam saya nak nak, nak jadi ahli gusti tapi badan kecil ha, jadi tak boleh kena tengok juga kebolehan kita macam mana boleh tak boleh eh? dan seterusnya kita kena tengok personality kita kalau ikut sekolah, uh, scholar kalau ikut orang yang buat kajian ni kita dilahirkan ni ada enam personality ya eh? dipanggil risek ada realistic ada social dan sebagainya so cikgu-cikgu kaunseling boleh tolong ni ada, ada instrumen ataupun ada benda yang kita boleh nilai. Kita ni personality kita, kita macam mana? Adakah kita seorang yang teknikal, seorang yang social, seorang yang seni? Ha, so sini guru counselling boleh tolonglah banyak banyak instrumen boleh tolong, eh Dan akhir sekali, akhir sekali saya nak sebut ialah nilai. Nilai pun kena consider juga. Contohnya kalau kita tengok, kita suka uh, travel, uh, travel ke luar negara contohnya. So mungkin bidang pilot kita boleh pilih sebab kita suka travel itu adalah value kepada pekerjaan. So, itu semua adalah benda-benda yang kita boleh consider lah untuk kita memilih bidang, ya. Ha, okey. Ya. Yeah. Masih banyak. Okey, baik. Kita pun apa dengar kepada jawapan ini, rupa rupanya minat penting, ya. Huh? Tapi minat saja tak cukup, kena support dengan tu point yang utamalah kena support dengan family, kawan-kawan dan sebagainya. Baik. Saya rasa bila kita sebut kita dengar cerita tadi Dr Zul ada sebut macam mana dia end up. Jadi doktor juga sekarang ni. Jadi jadi saya nak tanya soalan ni pula eh. Soalan ni datang dalam dalam perbincangan kita apabila kita ada masa depan yang kita nak rancang eh. Macam mana pula em um, perancangan masa depan ini selalunya kita kata bermula pada hari ini. Jadi bagaimana boleh pelajar lepasan SPM ini dapat mengambil kesempatan sebenarnya untuk merancang masa depan yang kita katakan cemerlang lah. Kalau tak cemerlang pun masa depan yang menarik untuk kita dengar nanti. Jadi dia boleh rancang sekarang. Soalan ini saya nak tujukan kepada Dr. Joe kita. Dr. Joe mungkin boleh kupaskan. Silakan Dr. Joe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih Dr. Izwan selaku moderator, rakan-rakan panelis, adik-adik uh, yang baru tamat SPM. Pertamanya tahniah uh, diucapkan dapat mengharungi satu peperiksaan penting dalam kehidupan ketika pandemik which is kalau kita lihat uh, mungkin generasi ini adalah generasi yang melakar sejarah yang tersendiri. Ya. Saya sendiri pun tak pernah Uh, maksudnya mengambil exam sama ada ketika di sekolah ataupun ketika di universiti dalam suasana yang sebegini Dan anda semua merupakan di antara generasi baru yang mempunyai pengalaman yang uh, tidak ada uh, oleh kami orang-orang yang lama ini Dan juga kepada ibu bapa dan juga seluruh penonton kepada rancangan webinar kita pada petang ini Balik-balik uh, kepada uh, soalan yang ditujukan oleh moderator bagaimana merancang masa depan ya? bagaimana kita merancang masa depan soalan ini saya rasa adalah sambungan daripada apa yang telah dinyatakan oleh uh, panel yang kedua tadi Dr. Zul dan merancang ini kalau kita melihat dia merupakan suatu kewajipan sebagai seorang manusia itu basis lah, maksud basis ni adalah bila mana kita hidup sebenarnya kalau mengikut uh, kalau dalam kalau dalam ilmu Islamnya ketika memayis, ya. memayis ni adalah ketika umur uh, maksudnya uh, bayi itu ataupun kanak-kanak itu telah mampu untuk mengetahui yang mana baik ataupun yang mana buruk sebenarnya pada ketika itu telah berlakunya decision making pada ketika itu telah berlaku decision making dan apabila kebolehan membuat keputusan itu wujud sebenarnya kita wajib merancang dalam setiap aspek kehidupan kita itu benda yang sangat penting Maksudnya kalau bercerita merancang, dia sebenarnya bermula dengan kehidupan kita sehari-hari. Itu juga adalah suatu perancangan. Ya. Dan dia akan meningkat sebenarnya, meningkat proses perancangan tersebut maksudnya mengikut tahap umur. Eh. Ya. Mengikut tahap umur ataupun fasa-fasa kehidupan kita. Di mana makin maksudnya meningkat umur ataupun berubah fasa kehidupan itu, keputusan untuk kita buat itu akan menjadi sangat penting dan dia sangat signifikan dan tanggungjawab itu akan makin lama akan bertambah. Itu sebenarnya perbezaan. Dan apabila kita nak relate dengan lepasan SPM untuk macam masa depan, sebenarnya dia juga mesti bersama dengan suatu rasa tanggungjawab kita telah makin bertambah dan apa perancangan yang kita akan buat pada hari ini dia sangat relate dengan bagaimanakah kita juga akan memikul satu tanggungjawab pada masa hadapan apabila telah kita Maksud selesai dalam pengajaran dan juga pembelajaran kita. Baik, pendek kata dia adalah perancangan ini merupakan sahabat kita lah. Merupakan suatu dipanggil apa, tools, eh, ataupun pakaian kita sehinggalah ke akhir hayat kita nanti. Itu yang, yang pertama lah yang saya boleh apa, kongsikan. Yang kedua adalah apabila kita sebut terkait dengan merancang masa depan. Dia sangat berkait dengan teknik ataupun... Tools ataupun instrument, ya. Sebab tu kalau uh, masukin dalam dalam dunia pekerjaan, sebenarnya mereka yang berada di level management. Sebab tu kita guna dalam industri itu adalah uh, ada satu tahap kerja itu adalah mereka berada pada tahap pengurusan. Sebenarnya gajinya akan besar, tanggungjawabnya besar, posnya besar. Kerana apa? Dia sangat berkait dengan bagaimana mereka boleh. Mengguna pakai teknik yang tepat untuk merancang sesuatu yang besar, ataupun merancang sesuatu yang memberi kesan yang besar. Jadi dalam konteks kita sebagai seorang pelajar pun sama. Sebenarnya kita perlu kepada suatu tools, ya, ataupun suatu alat untuk kita melakar masa depan kita. Dan di antara benda yang boleh kita maksudnya ada adalah kena membiasa untuk menulis, ya, untuk biasa menulis. Walaupun kita bincang uh, perancangan masa depan. Tetapi kita juga kena sentiasa menulis apakah kekuatan yang kita ada, apakah kelemahan kita ada dan bagaimana sebenarnya apa ni situasi masa depan yang perlu kita letakkan diri kita ataupun positionkan diri kita. Baik. Ada dua faktor yang mungkin, ada tiga faktor sebenarnya tapi yang pertama tu adalah Dr. Zul telah sentuh tadi adalah dalam merancang masa depan sangat penting untuk kita menentukan bagaimanakah faktor dalaman itu sendiri ataupun personaliti kita sendiri. Maksudnya nak merancang masa depan ni kita kena kenal apakah strength kita ya? Apakah kelemahan kita Kalau nak relate dengan yang terdekat ni adalah keputusan untuk memilih kursus ataupun universiti ya? Untuk kita belajar Jadi kat sana sebenarnya kekuatan kita di mana Semua adik-adik kena tulis Maksudnya kena tulis, tengok result masing-masing, kena tulis Kalau macam Dr. Zul tadi tu dia minat dalam bidang perubatan hmm. So dia memang strong dalam biologi tetapi finally pergi kepada engineering Cuma kita kena tulis Sebenarnya tulis itu satu benda yang perlu Untuk dibuat dalam perancangan Maksud kita menulis apakah kekuatan kita ada Dan bagaimana untuk kita align dengan Maksudnya Perancangan kita untuk memilih kursus dan sebagainya Faktor dalaman ni hanya kita saja yang tahu Maksudnya kemampuan kita apa, maksudnya, Minat kita Kelemahan kita Hanya kita yang tahu Sebab tu bila kita nak blend dengan Maksudnya pengaruh rakan-rakan Bila mana kita nak blend dengan maksudnya pendapat ataupun kehendak ibu bapa sebenarnya yang sangat dominan adalah diri kita sendiri itu benda yang yang utama. Yang kedua, dia adalah faktor luaran. Faktor luaran ini banyak ya. Masa dalam, dalam merancang dalam waktu yang terdekat ini untuk keputusan memilih tempat belajar itu bagi saya adalah walaupun kita tahu strength kita, kita juga nak kena tengok sebenarnya kos apa yang kita nak ambil dan sejauh mana risiko untuk kita dapat ataupun tidak dapat sesuatu kursus yang kita nak ambil. Dalam perancangan, walaupun kita membuat keputusan, contohnya lah eh, macam Dr. Zul tadi tu, dia membuat keputusan adalah untuk pergi kepada bidang kejuruteraan. Dia ada kekuatan, resultnya mencukupi, peluang dan sebagainya. Itu adalah dipanggil decision, eh, the prime decision. Akan tetapi dalam perancangan, kita kena ada backup plan. Itu adalah suatu yang sentiasa ada dalam dalam kehidupan kita. Maksudnya backup plan tu adalah apa? Kalau ditakdirkan Allah, kita tak dapat. So, what's next? What's next tu adalah adakah kita bersedia untuk mengubah kursus ataupun bidang lain yang lain? Ataupun kita mungkin bersedia untuk tunggu second intake? Ataupun kita bersedia untuk pergi kepada universiti swasta dan sebagainya? Apa yang, yang juga saya nak nak kongsi adalah yang ketiga dalam merancang masa depannya adalah faktor yang paling penting mulai daripada hari ini kena banyak membaca dan kena juga mengenalpasti apakah corak masa depan itu. Itu adalah penentu kepada kecemerlangan. Kena kita kena buat bayangan 10 tahun, 20 tahun, 100 tahun agak-agak bagaimana suasana dunia pada ketika itu. Boleh je bayang eh, tak salah eh. Masuk boleh bayang bagaimana budaya kerja eh. Maksudnya bagaimana budaya kerja. Kalau 50 tahun tu jauh, Mungkin kita boleh bayangkan pada tahun 2025 bagaimana agak-agak industri memilih pekerja pada ketika itu. Ya. Jadi kita nak kena tengok. Dan bagi saya this is the time yang mana kerja kerja kerajaan itu tidak lagi mendalam dalam list lah sebab apa pada masa-masa akan mendatang kerja masuk industri sektor awam itu sebenarnya sangat slim dan itu bukan pilihan yang yang baik. Baik. Yang seterusnya adalah bagaimana cara hidup orang masa hadapan. Itu juga benda yang saya rasa adik-adik dah start boleh boleh maksudnya membaca, boleh mencari. Saya nak bagi contoh eh. kalau pada hari ini di tangan kita sebenarnya semua orang boleh ada maksudnya handphone lah eh. Maksudnya saya nak bagi contoh eh. Maksud semua orang boleh ada handphone pada hari ini. Maksudnya anak-anak kecil juga pandai meng menggunakan pakai handphone ataupun semua orang dah ada laptop, ada komputer peribadi. Kalau kita cuba undur ke belakang kita nak bincang ke depan tetapi kalau kita undur ke belakang kalau kita tengok electronics revolution saya boleh guna istilah itu dia bermula dalam 50s ataupun 60s maksudnya dia bermula ni bukannya 200 tahun yang lepas tidak electronic revolution ini dia bermula dalam 50s macam tu bilamana saintis mula jumpa integrated circuit Maksudnya, dia design IC yang kecil-kecil tu -kecil. Pada ketika itu ada juga BJT kan. Maksudnya BJT ni junction transi transistor, maksudnya bipolar junction transistor ada silicon wafer. Dia start pada 60s ya, 50s. Kemudian kalau kita tengok sekarang kita 2021. Katakanlah ni ya, dia bermula 1950-an, baru 70 tahun. Maksudnya walaupun pada ketika itu struggle tetapi dalam 70 tahun boleh katakan semua orang berada ataupun menggunakan teknologi komputer. Saya punya poin adalah begini. Poin saya adalah, begitulah masa depan akan berubah. Itu benda yang. Maksudnya, kita boleh sebenarnya, bagi anak-anak muda pada hari ini, dia boleh membayangkan 50 tahun akan datang, suasana itu akan berubah. Maksudnya, kalau kita tengok, mungkin bukan lagi kita menggunakan komputer yang sebegini, kita mungkin ada satu teknologi ataupun revolution-revolution yang, yang yang lebih hebat daripada ini akan tetapi kalau kita tengok proses perubahan itu sangat cepat. Masa depan proses perubahan dia dia sangat sangat, sangat cepat dan kita mesti membayangkan bagaimana kita pada pada ketika itu. <tuh> Sedikit lagi untuk yang terakhir adalah bila mana kita merancang masa depan. Maksudnya untuk cemerlang sebagai contoh kita juga nak kena ready dengan bagaimana budaya pada ketika itu. Maksud pada masa akan datang itu. Saya nak bagi contoh sikit lagi adalah terkait dengan kalau dulu maksudnya <coughs> siapa yang dapat masuk universiti itu menjadi bualan orang kampung eh. Kalau dululah eh, bualan orang kampung, orang yang hebat. Tetapi pada hari ini kalau kita tengok a piece of degree itu dah biasa common. Ibarat lesen memandu. Lesen memandu ni semua orang ada. Betul tak? Dia adalah satu keperluan hidup. Ianya akan sama pada mungkin 20 tahun akan datang. A piece of degree itu bukan lagi menjadi suatu yang wow, tetapi adalah perkara-perkara yang yang lain. Oleh itu dalam merancang masa depan, apa yang saya boleh kongsi dalam dalam akhirnya adalah kita wajib merancang, kita kena banyak membaca, kita nak kena predict bagaimana suasana pada masa akan akan datang. Dan kita juga dah boleh bersedia dengan maksudnya equip ourselves kita boleh lengkapkan diri kita contoh yang penting pada hari ini apa untuk persediaan masa depan dengan ilmu-ilmu digital digital literacy dengan ilmu-ilmu legal ilmu-ilmu ya? perundangan dengan ilmu-ilmu terkait dengan financial ya? dengan bahasa maksudnya it's no longer masa depan adalah masa untuk semua orang boleh bercakap tiga ataupun empat bahasa ya? dan paling penting juga adalah kita kena prepare diri kita dengan ilmu-ilmu berkaitan dengan spiritual dan juga emotional intelligence. Itulah masuk corak pada masa depan dan itulah kaedah untuk kita kita merancang. Okay. Baiklah. Jadi panjang lebar diulaskan memang memang banyak ilmu yang kita boleh belajar daripada kaedah perancangan yang Dr. Jo kita cuba sampaikan tu. Saya harapkan semua pelajar, ibu bapa, Dapat um, apa ni mengambil lah uh, beberapa perkara penting dalam ulasan tersebut. Beginilah. Yang ini saya tuju kepada uh, soalan terakhir ini kepada Dr. Ruslim. Okey. Soalan ini sebenarnya kita nak rancang, kita nak rancang kepada masa depan yang kita nak yang baik. Tapi masalahnya sekarang keputusan SPM sebenarnya dah keluar dan mungkin berlaku keadaan keputusan ini tidak seperti yang diharapkan. Dan apakah peluang belajar, eh? belajar, apakah peluang belajar yang kita kirakan berdasarkan keputusan yang diterima lah. Okay? Yang tu kita nak Dr. Ruslim uh, cuba ulaskan kalau uh, kalau boleh dapatkan, uh, apa padatkan dia punya uh, isi dia tu. Silakan Dr. Ruslim. Okay. Um, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Israh li sadri wa yasir li amri wa ala naqdata Terima kasih uh, Dr. Izwan dan rakan-rakan uh, panel kita. Uh, saya, uh, dari segi uh, personal lah, rasa sangat bersyukur lah hari ni kita dapat uh, bersama uh, uh, untuk bincang lah perkara yang sangat-sangat uh, crucial sebenarnya. Uh, sebab saya sendiri mengalami inilah. Okay? Uh, saya rasa Dr. Zul, anak ada SPM, saya uh, pun anak umur tiga tapi alhamdulillah uh, dia tak ambil SPM, dia, ambil, uh, dia berada di... Uh, telah membuat pilihan yang lebih awal okey Melalui maknanya melalui uh, uh, PT3 kemudian memilih untuk uh, laluan kerjaya di college vocational dan sebagainya okey saya rasa untuk mak ayah pun membuat pilihan ni bukan satu senang benda yang simple lah okey satu yang sangat sangat sukar sebab apa kalau kita dulu UPSR kita kata okey ini akan menentukan anak kita punya masa depan Okay, sebenarnya itu belum lagi tapi sebahagiannya dah ada Okay. Bila masuk PT3 walaupun tahun ni tak ada semua sekali itu another stage. Okay. Tapi yang ketiga adalah SPM. SPM ni orang kata satu stage yang sangat-sangat memberi impak. Okay. Jadi that's why kadang-kadang mak ayah pun memang dalam dilema. Okay. Jadi saya rasa uh, perbincangan kita ni sangat relevan, okay. Sebab apa? Untuk kita bantulah, okey. Uh, Rakan-rakan kita kat sana okay. yang ada anak dan juga anak-anak sendiri yang nak membuat pilihan. Alright. Sekarang ni datuk Azwan kata Result uh, tak dapat seperti yang mana yang diinginkan. Okay. Yeah. Jadi pening. Sebenarnya kita kata pening lah nanti nak anak pilih semua sekali. Sebab kita menghagak uh, gunung tapi uh, tidak. Uh, tapi sebenarnya it goes both ways sebenarnya. Satu orang yang memang dia uh, Allah takdirkan dia kan tidaklah mendapat mela. Okay. Dengan kesukaran uh, pandemik dan sebagainya. Okay. Grup yang kedua adalah orang yang cemerlang. Orang yang cemerlang pun bukan simple. Sangat susah nak membuat pilihan. Okay. Jadi so that's why uh, stage ni adalah stage yang sangat uh, penting. Kalau kita tengok tadi, Dr. Zul pun share uh, nak pilih sama ada uh, minat ataupun uh, macam mana okay, Dr. Joe pun share macam mana nak melihat masa depan dan sebagainya dan cikgu pun melihat dari segi apa keperluan untuk kita uh, sama ada meneruskan pengajian ataupun bekerja dan sebagainya. Alright. Untuk anak-anak walaupun regardless of results. Okay, kita nak kena faham sistem uh, pemilihan uh, pengajian uh, tahun ni. Okay. Sebab tahun ni sangat berbeza dengan tahun lepas. Jadi kita nak jangan assume oh tahun lepas sama sebenarnya tak. Tahun ni uh, dia ada format baru. Okay. kalau tahun lepas single offer sahaja. Maknanya kalau dapat uh, ni sebenarnya dia dah synchronize dengan jabatan-jabatan uh, lain dan sebagainya. lah Tahun ni uh, formatnya adalah UPU online hanya untuk uh, penawaran program di bawah kawalan uh, jabatan pendidikan tinggi sahaja. Okey, maknanya di bawah KPT lah. Okey. Uh, bagi penawaran yang lain-lain macam contoh uh, MARA, okay, matrikulasi uh, dan sebagainya. Itu adalah di bawah sistem yang masing-masing. Jadi that's why mak ayah dengan adik-adik uh, yang baru uh, dapat SP, uh, result SPM ni nak kena alert semua sekali nak kena mohon. Jangan assume, oh saya dah mohon UPU, selesailah. Sebenarnya tak. Maknanya kena tengok juga UPU online dan kena tengok juga uh, apa dia ni uh, dekat web-web uh, yang lain lah. Okay? So, matrikulasi kena mohon uh, di bawah bahagian sekolah dan sebagainya. Mara dia ada sistem dia sendiri. JPA pun ada sistem sendiri. IPG ada sistem sendiri. Jadi semua kena alert permohonan. Alright. Apa uh, kebaikan uh, uh, dengan adanya, maknanya kalau dulu single offer, sekarang ni multiple offer. Maknanya seorang tu mungkin akan dapat 3 ataupun 4 tawaran. Alright. Dia ada pros and cons. Yang pertama, dari segi pros ni, pelajar akan dapat lebih banyak tawaran dan dia boleh membuat pilihan. Okay? Jadi itu dalam kebaikan kepada pelajar. Itu dari segi uh, kebaikan lah maknanya kita boleh memilih. Tapi kesukaran pula dekat pentadbir. Maknanya ada kemungkinan pelajar ni masuk, tiba-tiba eh keluar balik <laughs> sebab dia dah dapat. Uh, ini. Tapi kita kena ingat untuk mak ayah pun bila anak-anak macam tu Kos kepada mak ayah. Sebab dia dah masuk, nak kena bayar yuran. Bila nak keluar balik, nanti akan ada yuran lain pula. Jadi, itu kita kena tengok juga dalam konteks uh, cons dia lah. Okay. Keburukannya adalah, bila kita dapat multiple offer, kita dapat membuat pilihan. Tapi, bila uh, pelbagai, uh, ni timing yang berbeza pula, jadi agak payah dalam konteks costly orang. Dari segi uh, strategi, Okay. Macam mana cara kita nak memilih? Saya bercakap dalam konteks uh, UPU online. Okay. Sebab ini uh, sistem yang sangat, uh, saya lebih familiar lah. Okay. Of course tak ada right and wrong tapi untuk UPU online ada 12 pilihan. Maknanya keadaan pemilihan tahu ini adalah merit berkomputer. Okay. Maknanya diikut kelayakan. Kalau dulu maknanya uh, Uh, merit Kita pernah dengar dulu Merit kurasi dan sebagainya Tapi sekarang ni Dia menggunakan Merit berkomputer Okay Jadi Kaedahnya adalah Kita tengok result kita Tengok uh, Ni Dan kita buat Macam contoh Dr. Joe Kata tadi Kita tengok strength kita Dan sebagainya Dan kita pilih Yang top 5 tu Pilihan daripada 12 tu Pilih 1, 2, 3, 4, 5 tu Kita kena ikut keutamaan Dan mengikut kelayakan kita Okay Kenapa? Sebab sistem uh, akan bagi offer mengikut especially pilihan pertama. Okay. Pilihan pertama is very important. Okay. Sebab apa? Uh, kita tengok contoh. Sebagai contoh, calon A. Calon A dia dapat 4A. Okay. Uh, 4A result dia. Kemudian dia memohon satu program yang sangat popular. Okay. Sangat popular uh, ni di satu institusi ni yang sangat berbeda. Dah tahu dah. Ramai sangat orang pilih. Ni. Jadi, kebarangkalian untuk dia dapat tu agak tipis. Menyebabkan bila meritokrasi sistem tu, uh, merit berkomputer ni dia akan susun mengikut results tu, menyebabkan dia mungkin terkebawah. Satu program dekat satu institusi ni, contohlah, maksimum yang uh, universiti ni boleh ambil untuk fakulti, uh, fakulti komputer contoh. 120 orang nama dia terkeluar jadi 121. Jadi menyebabkan dia tidak dipilih. Jadi dia akan tengok pula merit uh, berkomputer pilihan kedua. Jadi semua tu susul lah sekali kemungkinan dia dapat pilihan yang ke-12. Jadi kalau pilihan ke-12 nak tak nak dia kena terima. Sebab sistem untuk UPU online dia hanya offer sekali. Okay? Kalau tolak maksudnya terus uh, gagal. Jadi, itu untuk UPU. Maknanya, mesti kalau dah dapat, kena terima. Tetapi, okay, kalau tak dapat, ada keadaan dia. Okay. Itu kita melihat dalam konteks uh, calon yang pertama. Maknanya, mungkin Rizal tak berapa cemelang sangat. Maknanya, dia kena tengok uh, kepada uh, pilihan itu. Calon yang kedua, mungkin dia rasa dia dah cemelang. Okay. Dia dapat, okey, dia kata 8, uh, 9A. Mungkin dah okey dah ni. Okey? pun salah pilih kursus dan salah pilih tempat. Eh, okay, itu pun sangat-sangat uh, kritikal. Contoh, memilih uh, untuk kalau uh, katalah -kata lepasan matrikulasi. Okay. Matrikulasi, keluar daripada matrikulasi, result tak dapat fourth lap. Dapat 3.8 saja. Tapi tetap juga nak pilih uh, bidang medical. Okay. Confirm. Setakat ni lah, based on pengalaman, confirm tak dapat. Sebab apa? Untuk bidang medik, four flab tu pun dah uh, orang kata melambak dah. Jadi kat situ pun dia akan susun. Medik uh, komputer pun ada kemungkinan. Daripada 120 untuk uh, tu pun mungkin terkeluar. Jadi kena tengok dalam ada result kita setakat mana yang kita ni dah memang very-very important untuk ni. Orang, result uh, UPU jangka keluar saya rasa 14 Julai. Okay, kalau tak hmm. silap saya lah. Orang, yeah. bagi yang tak dapat, macam mana cara dia? Bagi yang ni sebenarnya dia satu opportunity lah, okay. satu opportunity yang sangat besar. Okay. Uh, untuk memilih sebab kita boleh merayu, okay. kita boleh merayu semua sekali. Jadi tidak bermakna tak dapat. Jadi ada peluang untuk merayu dan ada pelbagai lagi laluan-laluan lain seperti macam tu kalau di uh, UMP kita ada laluan masuk terus uh, masuk UMP secara terus. Jadi itu pun peluang, peluang maksudnya uh, ni. Tapi laluan ini of course lah bukan laluan melalui UPU okey maknanya memohon terus uh, melalui sistem universiti dan of course kalau UPU tu adalah subsidized uh, fee dekat uh, kalau melalui masuk terus universiti ni tempat guaranteed tapi of course fee tu mungkin agak uh, mahal sikitlah okey orai untuk laluan-laluan lain maknanya kita kena tengok maknanya marah semua sekali dan dari situ kita kena mohon accordingly Orait, nasihat saya saya ringkasnya lah Untuk UPU, pilih bidang dan tempat pengajian ikut result kita, result SPM. Dan yang paling penting sekali adalah study prospek kerja yang kita nak pilih. Okey, takkan hmm. ajak kalau kita pilih ni, kerja dia macam mana. Ni? Dan pilih lima pilihan pertama tu yang betul-betul kita target. okay tengok hmm. result kita dan kita target. Kalau dapat, maknanya kena pergi. Sebab hmm. kalau tolak terus tak dapat, padahlah. Uh, kemudian kalau tak dapat bukan bermaksud ni orang tak dapat kita hmm. boleh rayu sebab UPU akan buka satu kali rayuan kemungkinan kalau katalah ni maka ada mungkin ada dua kali wallah walaulah hmm. tapi yang saya tahu kemungkinan satu kali rayuan kalau tak dapat juga seperti mana saya itu tadi terdapat pelbagai laluan okey maknanya kalau UMP kita ada UMP advance uh, masuk lalu uh, ni uh, UMP secara terus ataupun kalau result tak berapa bagus atau ataupun mungkin aliran-aliran sastra yang sebelum ni yang rasa nak tukar bidang. Okay? Kita uh, di UMP, kita ada laluan untuk pra diploma. Okay? Ini adalah peluang kedua untuk uh, ni lah, new experience dan sebagainya. Okay? So untuk sistem-sistem lain, perlu semak tarikh tutup, mohon dulu kalau dapat pelbagai offer, insyaAllah kita buat pilihan kemudian. Jadi saya rasa itu saja uh, untuk pusingan pertama lah Dr. Izwan. Okay, okay, okay. Ke pisingan pertama ni sebenarnya nak buka nak buka apa perbincangan lah eh. dan saya rasa nasihat Dr. Ruslim sebenarnya Dr. Zul dulu pun ikut saya rasa dia ada buat tulis-tulis tu sebab tu dia pergi ke UTM tu. <laughs> Jadi untuk pusingan kedua, pusingan pertama habis. Pusingan kedua ni saya nak ingatkan dulu kepada panel, kalau boleh padatkan lagi masa kita, kalau tak nanti dia lajak dia punya total masa tu. Kau boleh pendekkan sikit jawapan tu. Kemudian, okay, kesingatan kedua ni, saya yang melambatkan eh, saya akan cepatkan terus. Soalannya macam ni, saya nak tanya kepada Dr. Joe. Okay, simple saja. Kita masih lagi ada satu keadaan yang mana nak bekerja ke nak belajar? Ini kepada mungkin yang... Tak kisahlah result cemelang ke tak cemelang. Ke, sebab orang selalu kata sekarang, tak belajar pun boleh jadi kaya. Itu. Jadi, apa nama, YouTuber boleh jadi kaya. Jadi, persoalannya, saya selalu dengar pendidikan merupakan pelaburan yang paling menguntungkan. Adakah ini benar? Yang kedua, nak bekerja ke nak belajar? Sila, ada Jo. Terima kasih, moderator. Minta maaflah kalau agak lama. So, saya cuba, apa ni padatkan dia satu satu persoalan yang sangat menarik sebenarnya disebabkan dia berbalik kepada suatu persoalan yang lain persoalan yang lain itu adalah apa tujuan sebenarnya kita belajar itu benda yang sebenarnya sangat sangat related apa yang suka saya kongsikan adalah yang pertama tujuan kita belajar asalnya dia bukan berkaitan dengan kerja ya. sebab itu kalau dalam Islam tu ikhra' bismi rabbikal lazi khalaq khalaqal insana min alaq dia sebenarnya Uh, uh, membaca kan ikhraq tu membaca terkait dengan ilmu sebenarnya adalah berkait dengan kita mendapat ilmu untuk tujuan kita memahami kehidupan kita sendiri di atas di atas muka bumi ini tapi itu bukan persoalan yang saya nak nak jawab tetapi kalau kita melihat sebenarnya uh, benar bahawa pendidikan itu suatu pelaburan dan kalau kita melihat dalam konteks negara kerajaan berbelanja dengan satu bajet yang sangat tinggi setiap tahun sebenarnya especially kepada Kementerian Pendidikan Malaysia eh, ataupun sektor, satu pendidikan. Kenapa? Dia sebenarnya adalah bukan kerajaan bukannya dipanggil apa eh? untuk untung itu dalam bentuk material tetapi keuntungan itu akan dapat melalui nilai masyarakat yang terbina dengan ilmu. Itu satu benda yang sangat sangat penting. Dia merupakan suatu investment yang sangat panjang begitu eh. Dan bila mana rakyat ada ilmu, rakyat boleh hidup dengan independen, rakyat boleh memberi nilai tambah kepada kemajuan negara, rakyat bukan sekadar nak cari kerja tetapi juga dengan ilmu dia boleh ada ada bisnes dan dia boleh memberi peluang pekerjaan kepada orang lain. Itu itu benda yang sangat penting. Eh. Sebab tu kalau kita tengok dalam negara maju, sebenarnya negara maju ni boleh katakan 7% ke atas semua rakyat dia tu pernah masuk tertiary education. Sama ada masuk universiti ataupun masuk college. Maksudnya dia bukanlah semestinya Uh, mat, belanja itu maksudnya semata-mata untuk kerja Tetapi itu adalah indikator dia akan ada perubahan dalam bentuk corak fikir rakyat ya okey sebab itu kalau kita tengok Malaysia sendiri apa yang saya nak nak share adalah uh, lately lah ya, dengan kalau kita tengok Dr Rosli ada dekat sini Dr Zuar dekat sini maksudnya kerajaan telah memperkasakan bidang TVET itu sendiri ya dengan ada EMBOD dan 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 sebagainya dan dia ada, dia merupakan satu pelaburan yang besar untuk negara dan dia juga sebenarnya satu pelaburan untuk untuk ibu bapa tapi persoalan yang Dr. Izzuan tanya kat saya tu adalah Nak kerja ke nak belajar? <laughs> yeah? Nak kerja ataupun nak belajar? Dia sebenarnya atau tu tak sesuai Sebab seolah-olah dia adalah Dua pilihan yang ekstrim uh, Tetapi bekerja itu juga sebenarnya Satu proses belajar Ataupun belajar itu juga adalah Suatu proses yang mana kita bersedia untuk bekerja Cuma maksud Dr. Izzuan tu adalah Nak kerja dulu selepas SPM Baru nak sambung belajar Maksud kita kerja dulu setahun dua Kompon duit ke apa ke Dan baru kita nak belajar Ataupun kita habis SPM kita belajar sia siap habis degree dan baru kita masuk dalam pekerjaan saya memilih ya soalan ini saya memilih dan syorkan bahawa kita kena belajar dulu kecuali ada hal yang tidak dapat dielakkan itu sangat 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 langka lah contohnya terp, ada ada hal kesihatan ya Maksudnya, ataupun ada hal-hal lain secara umum belajar dulu kenapa yang pertama adalah jika keputusan preperiksaan kita tu baik, jadi kalau kita memilih untuk bekerja dulu, dia memang boleh, tetapi masalahnya apa? Dari segi psikologi, kadang-kadang bila kita kerja pegang duit sendiri, kita susah nak balik semula di dalam ekosistem pembelajaran. Itu normal. Masuk kalau kita kerja dulu, pegang duit sendiri, agak susah. Walaupun saya tak nafikan ada yang mampu, saya ada seorang kawan tu, dia bekerja dulu sebab dia dia orang susah dia bagi adik dia belajar. Jadi dah 10 tahun kerja dalam industri, barulah dia masuk. Eh, masuk diploma balik sehinggalah dia habis degree. Sangat susah nak jumpa tapi memang ada. Cuma bagi siapa yang tidak ada condition tersebut, keutamaan adalah belajar dulu. Yang kedua, kenapa? Dia adalah berkait dengan momentum. Kita kena belajar dulu sebab lepas SPM ni jiwa muda kan eh, kita ada momentum belajar yang tinggi, ada semangat. Sangat baik kita teruskan sehinggalah kita dapat a piece of degree ataupun kita dapat maksudnya segulung ijazah yang ketiga, kalau kita nak relate dengan situasi pandemik COVID-19 eh, sebenarnya pasaran kerja tidak begitu baik, itu secara umum lah, eh. maksudnya ekonomi dunia tak okey. jadi market kerja sangat shrink, orang makin lama makin dibuang kerja, jadi pada ketika ini, mana-mana negara pun sebenarnya dia akan menggunakan strategi adalah investment more kepada peluang belajar mana-mana yeah. yeah. negara Ketika market shrink, kebiasaan yang ketika ekonomi turun, mana-mana negara dia akan invest banyak kepada peluang pendidikan supaya ramai orang duduk dalam tu. Yang last Dr. Izwan adalah saya syurkan belajar kenapa negara invest banyak untuk perkasakan TVAC dan inilah masa apa, ataupun peluang untuk diambil. Kemudian bila mana kalau kita tengok dulu datuk nenek kita payah nak belajar bukan pasal maksudnya uh, tak ada peluang belajar itu pada faktor kemiskinan dan sebagainya kita hari ni faktor tu tak wujud kita sekarang ni faktornya adalah kita ada peluang belajar banyak tempat lebih baik kita belajar dulu kemudian barulah kita masuk ke alam pekerjaan itu lebih lebih baik sekian ok baiklah semua orang boleh buat keputusan belajarlah dulu ok saya senang macam itu je okay, sekarang semua buat keputusan nak belajar baik Soalannya sekarang bila kita nak hantar anak ataupun sebagai ibu bapa lah eh ataupun bila pelajar nak pergi ke uh, tertiary Education apakah persediaan ibu bapa dari segi sektor dari segi faktor kewangan pula okay? Uh, yang ini saya nak tanya dengan cikgu Fazli kot mungkin sesuai a uh, keperluan ni maksudnya kewangan ni keperluan perbelanjaan keperluan perkakasan seperti laptop ke internet ke Ataupun berkenaan mungkin juga, ni Cikgu boleh bagi nasihat uh -huh. sikit tentang alternatif pembiayaan yang ada. Uh -huh. Mungkin, Okey sila-sila. Baik, terima kasih kepada kepada kita. Kita dah masuk sesi kedua. Sebelum saya menjawab, saya nak seru kepada penonton yang ada secara live sekarang. Tolong share. Kerana petang ni ilmu sangat besar. Saya sendiri dapat banyak sangat ilmu. Contoh daripada Dr. Ruslim tadi bagi tahu bahawa tahun ni sangat berbeza formatnya. Dulu melalui satu platform saja sekarang ni. Kalau untuk UPU, UPU lah. IPG, IPG lah. Di JPA, JPA lah. Marah, marah lah. Jadi, parent kena alert. Dan parent yang ada anak form 5 tahun ni pun kemungkinan juga format yang sama tahun depan atau mungkin berubah. Jadi ini satu ilmu yang sangat bagus. Jadi perlu share saja je ke grup apa-apa, grup masa apa hari ini ke bertukang apa ke grup kutu nokza ke ha, tak kisah. Apa pun ni dia banyak grup dia. Ah ha, grup gelang emas lah apa macam -macam lah macam-macam ha, lah. kalau kalau lelaki tu grup poligami ke eh tak ada kan. Ini tak ada kita semua single. Ah ha, tapi nak bagi tahu kita kongsi kongsi kemungkinan orang lain dapat manfaat. Sayang, sayang sangat diskusi yang santai, ilmiah macam ini terbiar tanpa banyak engagement. Rugi. Dan kalian juga akan dibuka sesi soal jawab nanti. Ha, nak tanya apa? InsyaAllah ramai doktor-doktor sini. Saya tukang-tukang tukang tonton je lah. Ha, sebabnya kebanyakan saya rasa pertanyaan lebih kepada peringkat IPT di mana kita ada dekan di sini. Doktor-doktor bersyarahnya -doktor daripada JPK sekali. Doktor Zul kita Ha, jadi tolong tolong share dulu yang tak sempat tonton petang ni boleh tonton malam ke esok ke kan. Okey. Jadi untuk teruskan kepada persoalan daripada Dr. Izwan tadi dia bertanya tentang kos faktor kewangan. Yes. Bila sebut faktor kewangan ini antara yang menjadi beban terutamanya dalam pandemik COVID-19 sekarang ramai orang terkesan dari segi pendapatannya dibuang kerja dengan hutang banyaknya dengan sewa nak kena bayar bisnes tak boleh berjalannya lagi tekan. Lagi menekan dan kewangan. Kos untuk belajar di IPT tidak murah. Tidak murah. Yuran setiap semesternya ada keperluan seperti keperluan asat laptop itu boleh dikatakan kewajipan. Printer pun hampir wajib sebabnya banyak assignment nak kena hantar. dengan line internet nak kena cantik. Bahkan ada orang sampai sanggup uh, pasang unified di rumah kerana anak sedang belajar. Menandakan kos itu memang meningkatlah kos mandangkan zaman sekarang pula makin lama, makin tinggi taraf hidup kita, makin tinggi ekonomi yang perlu kita gunakan jadi bila disebut tentang faktor kewangan inilah yang ramai orang terkedu bahkan pernah saya terbaca uh, waktu ni untuk sambung belajar, anak mereka di tahun 6 nak sambung belajar di SBP, di MRSM ataupun sekolah-sekolah elit ramai ibu bapa menolak kerana bila tengok persyuran yuran dia berapa yuran kemasukan seragamnya kasutnya dia ada spek-spek tertentu yang memerlukan kos hingga RM2,000-RM3,000 orang menolak orang menolak kerana aku tidak mampu sama juga situasi bila nak masuk ke IPT ada orang beranggapan ha, ini ada sedikit silapan salah faham yang orang tidak maklum jadi petani kita kita dapat tahu ada orang kata alamak nak masuk universiti ni mahal kosnya. Kalau zaman dulu-dulu, kalau kalau ikut kisah-kisah dulu yang diceritakan oleh generasi-generasi generasi dahulu, mak ayah gadai tanah untuk anak masuk universiti. Jual lembu, gadai gelang emas. Itu situasi zaman 60-an, 70-an dulu. 50-an dulu. Memang begitu caranya. Tapi di zaman sekarang, Alhamdulillahnya kita banyak kemudahan. Antara yang paling besar adalah PT-PTN. PTPTN, PTPTN ni hampir semua orang layak memohon. Hampir semua orang layak memohon PTPTN. Ini antara antara laluan, antara bukan laluan lah, antara insentif kerajaan yang sediakan agar agar rakyat Malaysia boleh sama bayaran ke peringkat yang tertinggi. Ha, kita ada PTPTN. Namun sekarang ni kalau tak silap saya, PTPTN mensyaratkan sekurang-kurangnya ibu bapa ada tabungan dengan SSPN. Anak di sekolah rendah, sekolah menengah, tabunglah RM50 dulu tak apa dah. Ha, tak semestinya tetap secara bulanan Tapi ada buka akaun baru melayakkan untuk mohon BTPTN Jadi tolong sangat-sangat cana tentang insentif-insentif kerjaan ini Untuk bantu kita Untuk bantu anak-anak kita nanti Ini antara yang yang, yang utama dah Dan uh, yang swasta pun ada Yang tidak dapat bantuan Kalau ibu bapa dia orang berada Yang mampu biayai, mereka biayai dengan uh, pembiayaan Persendirian. Namun untuk mereka yang asnaf, saya baru berhubung semalam saya berhubung dengan aa, Ustaz Fidaus Pegawai Zakat Selangor. Saya juga berhubung dengan Ustaz Ishak aa, Baitumal Kuala Lumpur. Saya tanya kata Ustaz, bagaimana aa, kalau pelajar yang mahu mohon ke universiti dan mereka tak ada duit, bagaimana ada ada bantuan tak daripada zakat dan baytumal? Dia kata cikgu sebenarnya zakat dan baytumal hampir semua zakat di seluruh Malaysia ada dana untuk pembiayaan pembelajaran bagi golongan asnaf. Ha, hmm. Contohnya di Selangor diutamakan kepada penduduk Selangor lah, penduduk luar tak boleh lah. Penduduk Selangor, berakat hmm. Selangor boleh biayai dengan syarat uh, uh, apa pemohon itu bermaksud di Selangor. Dia ada beberapa-beberapa bantuan. Ada bantuan one off, ada bantuan uh, berterusan. Bantuan one off ni sebelum masuk universiti kalau di Zakat Selangor sebelum masuk universiti kita mohon Zakat Selangor akan berhubung dengan HEM di universiti. Dia akan bayar direct kepada universiti. Hmm. Kalau Baitul Mal dia akan aa, bagi one off 500 hingga 2000 ringgit bergantung. Hmm. Ha, kalau one off antara 500 hingga 2000 ringgit bergantung kos, yuran dan sebagainya lah sebelum masuk universiti. Ha, itu one off. One off ini boleh memohon uh, biasa, di diutamakan kepada asnaf namun sekiranya kita terdesak terkesan dengan pandemik covid kereta kena tarik dan sebagainya tapi kita tidak tergolong dalam golongan asnaf ada golongan fisabilillah dipanggil ha, ada golongan asnaf fisabilillah yang asnaf pada masa tu je dan di waktu-waktu tu -waktu dia bantu waktu tu je ha, jadi kemungkinan ini ada untuk kita dapat ha, dan bantuan berterusan saya seronok dengan dengan bantuan berterusan saya tanya ustaz bantuan berterusan ni macam mana dia kata dia akan bagi setiap tahun. Ha, contohnya hmm. kalau ada pembelajaran 3 tahun ke 4 tahun belajar nak habis setiap tahun akan dapat bantuan berterusan di samping. Ada pula di samping. Di samping jika ada keperluan lain, contohnya mem memerlukan laptop ke apa, dia tak bagi perkakasan tau. Tapi boleh buat permohonan baru dan hmm. akan dipertimbangkan. Ini satu-satu benda yang kita kena ambil sana. Kita kena ambil tahu Ibu bapa kat kampung Yang Yang orang-orang susah Terutamanya Orang-orang susah Mendapatkan makin merosot Dan sebagainya hmm. Jangan Dia kata Aku tak boleh uh, Masukkan anak aku universiti Ke universiti Kerana anak aku tidak masuk Kita ada banyak Kita ada banyak pilihan Banyak laluan Dan Mengikut Zakat Selangor Satu lagi dia kata Ada IPTA dan IPTS terpilih uh -huh. IPTA IPTS terpilih Merupakan ejen zakat Mereka yeah, yeah, yeah. Kolek zakat di universiti mereka ha. hmm. Dan Dan unit tersebut itu membantu pelajar secara direct tanpa perlu hmm. perlu melalui zakat baitulmal sebagainya. Jadi tolong ya, ya. tolong kena ambil tahu, bertanya khabar dengan pusat zakat negeri masing-masing, bertanya khabar dengan universiti yang bakal anak kita masuki. Insyaallah, insyaallah sangat banyak kemudahan, sangat banyak bantuan yang yang boleh kita ya. pertingkat. Terima kasih, terima kasih maklumat yang menarik eh. Satu apa nama pencerahan tentang zakat dan baitulmal ni. Jadi maknanya tak ada alasan lagi lah Okey untuk sambung belajar Mungkin Dr. Ruslim boleh tambah sikit lagi Dekat sini saya nak tanya Dr. Ruslim berkenaan dengan Selepas ini Pelajar ni kena memilih Untuk ke sijil, ke diploma, ke degree ke Dan kita Saya juga tahu kata ada banyak laluan Sekarang ni untuk ke peringkat Apa ni yang lebih tinggi Saya minta Dr. Ruslim tolong uh, jelaskan sikit Pasal hal ni okay. uh, Terima kasih uh, Dr. Izwan Uh, saya tertarik dengan apa yang uh, uh, cikgu uh, Fali uh, sentuh tadi uh, berkaitan dengan bantuan-bantuan terlalu banyak jadi jangan peluang jangan lepaskan peluang lah sebelum saya jawab soalan atau isu itu uh, euh, kenapa sebab saya sendiri experience uh, bantu uh, orang kata, anak BA lah okay? penasihat akademik ini uh, uh, saya. Maknanya uh, tak mampu, keluarga tak mampu. Dalam universiti pun ada pelbagai kemudahan. Okay? Maknanya bukan tadi kita kata sebelum masuk. Dan bila dah masuk pun sebenarnya ada masih lagi bantuan-bantuan. Uh, Kalau macam contoh di UMP, ada yayasan UMP dan sebagainya lah. Okay? Dan melalui pusat zakat pun kita boleh minta uh, bila berada di universiti. Orang, Balik kepada persoalan uh, Dr. Izzuan tanya. Dari segi mana nak pilih? okay, nak pergi sijil ke, nak pergi diploma ke ataupun um, macam mana. Okay. Terbagi, uh, uh, ini satu lagi uh, persimpangan dilema. Okay. Ada setengah mak ayah dia kata, okay, terus pergi matrik. Ataupun terus pergi asasi dan sebagainya. Lah. Okay. Dan untuk mak ayah dengan adik-adik, kena faham. Setiap uh, program yang dibangunkan tu dia ada matlamat di sendiri. Okay. Dan ada pros and cons. Sebagai contoh kalau kita tengok asasi. Asasi ni kebanyakannya biasanya ditawarkan oleh universiti masing-masing. Maknanya -masing. okay? dan biasanya berfokus kepada universiti tersebut. Okay? Sebagai contoh UMP baru saja kita tawarkan tahun ni. Uh, UMP uh, maknanya asasi kejuruteraan dan teknologi. Maknanya berfokus Maknanya untuk belajar uh, program kejuruteraan dan teknologi. Dan dia adalah berbentuk persediaan. Semua program asasi ni Berbentuk persediaan untuk menyediakan pelajar sebelum sambung uh, degree okay, Biasanya program asasi Kebanyakannya universiti akan buat setahun okay, Jadi kelayakan pula okay, Kita kena tengok kelayakan Kelayakan biasanya 5 kredit okay, Maknanya dalam konteks uh, UMP Yang saya tahu adalah kemasukannya adalah 5 kredit 5 okay, kredit Dan asasi UMP dibina khas untuk dual degree program Maknanya mana-mana yang mak ayah yang rasa anak dia nak dapat peluang belajar di luar negara dengan kos yang sangat murah. Satu per empat sahaja kos. Maknanya kalau pergi overseas, kalau kita contoh di Jerman yang kita kira semuanya termasuk cost of living, kita kena spend dalam RM400,000. Tapi kalau kita buat dekat UMP melalui asasi dan sebagainya, kos dia kurang lagi daripada RM100,000. Saya rasa dalam RM80,000 lebih. biasanya on kita kalkulate lah. Dan kelebihan dia pula, maknanya pelajar tu dapat dual degree pula. Maknanya dia masuk asasi, kemudian sambung degree. Itu kalau maknanya yang nak uh, nak sambung uh, dual degree lah. Right. Jadi, itu yang pertama. Maknanya asasi berfokus kepada persediaan untuk program-program dalam universiti itu sendiri. Okay? Tapi ada juga universiti yang buat dan dia buat tu supaya pelajar dia boleh masuk juga uh, ke universiti lain secara kerjasama lah. Sebagai contoh asasi UITM. Asasi UITM UMP pun ambil juga pelajar asasi UITM sebab kemungkinan UITM pun tak mampu nak ambil semua sekali. Okay. Jadi kita kena faham asasi itu dibuat dan permohonan dia kena mohon melalui UQ. Alright. Matrikulasi pula. Okay. Matrikulasi, kurikulum dia lebih terbuka okay. walaupun hampir sama dengan asasi tadi tapi dia pelbagai lagi pilihan. Okay, ada pelbagai uh, mode, maknanya ada yang perali, uh, apa bidang uh, ni metrikulasi, maknanya uh, untuk teknikal pun ada, metrikulasi teknikal, ada sains hayat, ada sains fizikal dan sebagainya. Lah, okay. Jadi yang ni ada dua mode. Maknanya mode yang fast track, saya rasa enam kredit okay, untuk merayakan masuk uh, metrikulasi. Uh, dan ada satu lagi mode yang dua tahun. Okay. Maknanya mungkin kelayakan masuk tu mungkin rendah sikit lah. Alright. Dan untuk matrikulasi ada allowance bulanan. Okay. Ada allowance bulanan walaupun tak banyak tapi at least ada. Okay. Jadi ini benda-benda uh, yang menarik lah, uh, untuk uh, mak ayah consider matrikulasi. Cuma memohon seperti mana saya tadi format tahun ni agak berbeza maknanya perlu memohon melalui bahagian sekolah. Okay. Maknanya uh, cuma dari segi uh, cons dia pula tidak garanti tempat atau pembidang pilihan. Walaupun uh, tempat tadi uh, dari segi pembelajarannya terbuka, tapi maknanya selepas matrikulasi kita akan tengok balik result tu, maknanya kat mana pula kita nak masuk. Okay. Jadi kat sini satu lagi uh, pilihan yang kena dibuat melalui sistem UPU semula pula. Okay? Alright. Sains hayat. Uh, pada pelajar-pelajar yang ada pada sains hayat. Kalau dia nak masuk program-program kejuteraan, sebab bidang sains hayat ni tak banyak. Okay? Yang banyak adalah sains teknikal kebanyakannya. Jadi, bila nak masuk, dibenarkan. Okay? Sebagai contoh, kalau nak masuk UMP, tapi pelajar ni kena top up dengan subjek uh, fizik dan sebagainya lah. Itu uh, daripada metroklasi. STPM. STPM sekarang ni, uh, saya rasa format ni dah makin baik. Uh, sekarang ni, kita saya rasa dia dah buat college perayu. Okay? Maknanya dia dah berpusat dan tak kongsi dengan sekolah. Kalau dulu mungkin pelajar-pelajar tingkatan -pelajar 6 rasa, uh, tak rasa dia adalah pelajar matang disebabkan masih lagi duduk di sekolah dan sebagainya. Pakaian pun masih pakaian sekolah. Sekarang ni tak. Maknanya pakaian pun macam guru-guru uh, lah. Okay? Dan kadang-kadang kalau duduk dekat sekolah tu menyebabkan adik-adik uh, kata 5, kata empat pun confused. Ini cikgu ke? Ini uh, pelajar tingkatan 6 dan lah, sebagainya lah. Alright. Jadi sekarang ni dipanggil Prayu. Prayu. Okay. Jadi uh, kalau dulu STPM ni susah sebab dia belajar sistem British. Dua tahun kemudian exam di ujung. Sekarang ni dah improvement banyak sangat uh, improvement dia dah ikut sistem semester sistem US. Bahan kurikulum pun terbuka. Okay. Dan ini adalah pilihan yang paling termurah okay, istilahnya. Sebab apa? Dia masih lagi duduk di bahagian sekolah dan sebagainya. Jadi uh, Uh, kebaikannya pula maknanya kalau habis SPM katalah dia habis SPM STPM saja dia tak nak uh, belajar dah okay? tak nak sambung degree dan sebagainya diiktiraf untuk bekerja dalam kerajaan dan sebagainya itu kebaikan untuk uh, kelulusan STPM lah okay? dan kebanyakannya sijil diterima muslim dalam dunia orang diploma pula kalau kita tengok diploma sebenarnya diploma ni dibuat very focus okay? dia adalah mix di antara untuk persediaan untuk belajar degree dan juga untuk bekerja. Tapi biasanya orang refer diploma ni lebih kepada terminal, maknanya dia masuk dan terus untuk uh, bekerja lah. Alright. Jadi dalam konteks UMP, UMP uh, kita dah improve lagi, uh, kita universiti pertama dalam bidang teknikal yang buat pengajian diploma 2 tahun saja. Okay, dengan diploma 2 tahun, uh, katalah dia masuk umur 18 habis SPM, 19-20 dah dapat diploma. Okay. Kalau nak kerja, umur 21 tu dah bekerja. Tapi kalau dia sambung degree, okay, dengan uh, perubahan transfer kredit sekarang ni, pemindahan kredit up to 50%, dia boleh masuk degree direct entries dan menghabiskan another 2 years. Jadi total dia sebenarnya umur 18 tadi, 19-20, 21-22 dah bekerja. Berbanding dengan uh, program matrikulasi tadi ataupun STPM ataupun asasi, okay? maknanya belajar asasi setahun uh, another four years, so lima tahun. Tapi dia ada uh, kebaikan masing-masing. Maknanya inilah satu benda yang penting sangat ibu bapa nak memahami apa target. Kalau nak uh, target untuk kata contoh tadi nak pergi keluar negara sebagai contoh dalam konteks UMP, maknanya boleh masuk asasi dan kemudian lepas tu buat dual degree dan sebagainya. Alright. So itu uh, perkara yang penting lah untuk ibu bapa uh, tengok. Mana-mana uh, tu kita kena tengok pros and cons dan kita tengok yang paling penting sekali tengok result dulu. Hmm. Tengok result. Okay. Kemudian baru pilih okay, nak pergi ke mana okay. dan sebagainya. Tapi ada pelbagai laluan yang, yang kita kena tengok dan sebagainya. Okay. Right, so right. itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Jadi sekarang ni semua orang ada peluang. Nampaknya boleh pergi ke sampai peringkat bachelor degree lah. Walaupun kita start atau mula dengan sijil atau mula dengan diploma. Yang tu yang menarik untuk didengar. Maknanya tak adalah yang akan tertinggal. Eh. Kemudian kita pergi persoalan berikutnya. Yang ini berkenaan dengan, baiklah bukan semua nak pergi universiti. Ada juga yang nak terus ke pasaran pekerjaan. Nak belajar-belajar bidang teknikal. Jadi saya rasa tak ada orang lain lah yang paling sesuai ni nak tanya. Gawai daripada GPK, Dr. Zul Jadi soalan dia sekarang, selain daripada universiti, bidang kemahiran ni, apa peluang bidang kemahiran ni? Cuba-cuba kita nak kupas sikit isu ni. Silakan. Okay, hey, uh, terima kasih Dr. Izwan. Uh, saya terus jawab soalan ni lah. Apa ni, kita nak tengok selain daripada universiti ni, Uh, apa peluang-peluang yang ada adik, ada anak, anak semua boleh ceburi, boleh try uh, selain daripada masuk universiti lah. So, sebet ya. Yeah. Sebelum tu saya nak ingatkan 5 minit. 5 minit. Okey, okey. Ah. <laughs> insya-Allah, insya-Allah. Sebenarnya banyak peluang untuk kita dapatkan ilmu, untuk dapat kita dapatkan kemahiran selain daripada universiti. Banyak tempat sebenarnya. So yang biasa kita dengar popular bidang akademik lah uh, Dan sebelum ni kita dengar kemahiran, kita dengar teknik, kita dengar vocational Dan baru-baru ni kita uh, baru kenal istilah TVET dan sebagainya So apa beza sebenarnya? Okay. Kalau kita tengok untuk yang bidang akademik Yang mana di, banyak dioffer offer oleh uh, universiti dan sebagainya Ultimate goal dia adalah untuk kita Perkembangan ilmu, extension of knowledge ya sebab itu disiplin dia dia ada lebih kepada disiplin based ataupun subject based that's why dia banyak kepada teori ya contohnya macam dulu uh, saya projek saya buat macam mana nak ubah suara kepada suara saya ni kepada elektrik lepas tu macam mana nak bawa signal elektrik tu dengan cahaya masuk dalam fiber optik Uh, so kita kena tahu sifat-sifat cahaya, kena kena tahu sifat sifat elektrik macam mana. So kita dapat design satu sistem untuk bawa suara saya ni daripada bangi ni sampai ke UMP. Yeah? so so itu itu banyak bermain dengan teori ya yeah, yang boleh didapati melalui akademik. Tapi ada satu aliran yang ultimate goal dia untuk membekalkan specific skill, specific kemahiran kepada orang-orang yang belajar ni yang ni yang kita namakan TVET ni dia kalau kita tengok TVET vocation vocation tu maksudnya kerja so maksudnya kita belajar based kepada pekerjaan belajar macam mana nak buat sesuatu pekerjaan itu dinamakan vocational training dan setengah pekerjaan contohnya kalau nak belajar cara buat tanam pokok contohnya Uh, contoh mudah. So kita belajar macam mana nak tanam, macam mana nak baja, macam mana nak jaga dan sebagainya. Tetapi bila satu bidang pekerjaan tu dia memerlukan teknologi untuk support dia. Dia perlu menyelesaikan pekerjaan tu dengan bantuan teknologi. Maka itu datang datanglah sebagai technical education. So bila gabung kedua-duanya tu, maka jadilah dia TVET, technical and vocational education and training. Okay. So maksudnya Aliran TVET ni dia lebih kepada dia sandarkan kepada satu pekerjaan. Dan untuk kita untuk kita buat training untuk kita belajar ni dia mestilah based kepada satu standard yang telah ditetapkan dalam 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 apa ni dalam kalau dekat negara kita ni dia ada satu standard yang nama dia NOS ya, N O S S. Itu adalah standard bagi semua pekerjaan yang wujud yang government uh, wujudkan untuk untuk latihan bagi satu-satu pekerjaan. Okay. So dekat mana sebenarnya yang kita boleh dapat latihan TVAC ni? Kalau kita tengok, kalau saya kata banyak tadi tu, maksudnya saya ambil dua tiga contoh saja. Contoh macam bawah Kementerian Sumber Manusia sendiri. Ya, Kita ada Japan Malaysia Technical Institute dekat Penang, JMTI. Kita ada Advanced Technology Center, ATTAC ya yang ni pun seluruh negara ada kita ada institut latihan perindustrian ni semuanya bawah Jabatan Tenaga Manusia siapa nak minta tengok website Jabatan Tenaga Manusia kita juga ada SIAS untuk tenaga pengajar di Shah Alam ya tu di bawah KSN bawah Kementerian Sumber kita ada lagi di bawah apa lagi MARA ya MARA kita ada Institut Kemahiran MARA kita ada GIAT MARA College Professional MARA uh, Malaysia Japan uh, apa ni Institute industry institute dekat beranang dekat bangi sini kita ada German Malaysian Institute ah ha, tu bawah MARA di bawah Kementerian Belia dan Sukan ada institut kemahiran belia negara ada institut kemahiran tinggi belia negara ada akademi golf yang baru-baru sekarang ni kita baru buat satu standard baru untuk my game so my game pun sekarang jadi satu kerja. jurulatih e-sport nama dia Ah so mungkin uh, selepas ni uh, Kementerian Belia ni akan laksanakan kursus ni ya. Uh, sekarang ni golf ada dekat KL. Okey. So apa lagi di bawah Kementerian Pendidikan Ketinggi kita ada college community dan pelbagai lagi. So institusi institusi ini sebenarnya dia menawarkan TVET ni iaitu latihan berasaskan pekerjaan ya. Dan macam mana benda ni di carry out apa kaedah-kaedah yang dibuat untuk latihan ni ya kita ada traditional base maksudnya melalui pusat bertauliah kita panggil kalau di bawah KSM ni Kementerian Sumber dia ada dia panggil pusat bertauliah. So maksudnya dia akan ada latihan secara teori dan praktikal di pusat tersebut. Dan kaedah kedua, kalau nak relate dengan yang Dr Joe cakap tadi, dia cakap nak kerja dulu ke belajar dulu kan. So dia suggest belajar. Dan kaedah kedua ni sebenarnya kita blendkan dia dengan terus kerja. Kita panggil sistem latihan dual national ataupun national dual training system, SLDN. Yang ni, uh, keedah dia belajar, dia terus letak di industri, buat kerja. Terus belajar buat kerja. So, pelajar-pelajar, anak-anak semua akan dapat satu environment, satu persekitaran yang betul-betul macam kita kerja ya ha, dan uh, bila habis dekat industri uh, dia pergi balik dekat pusat latihan untuk belajar teori sikit dan sebagainya so itu kaedah yang yang uh, yang kita ada dan kalau tengok contoh-contoh industri yang buat ni kita ada Mazda kita ada Mercedes untuk otomotif ya kita ada Maiden untuk bidang peruncitan kita ada McDonald CTRM untuk badak, buat badang kapal terbang ya dan sebagainya banyak ya yang ni boleh explore okey So kalau tengok bidang-bidang yang kita record dapat permintaan yang tinggi okey okey bidang-bidang daripada sektor manufacturing ya yeah. macam uh, jahitan baju skala besar welding crane operation lepas tu bidang-bidang pembinaan buat IBS buat apa berkaitan dengan pembinaan lah kemudian bidang motor vehicle baiki kereta baiki enjin kereta motor dan sebagainya buat after sale service uh, apa ni uh, yang cantik-cantikkan kereta tu. Apa bidang dia nama? Uh, saya lupa dah. Uh, tapi untuk yang ah, kita... Detailing. detailing. Ah, yes, detailing. Auto detailing. Auto ha. detailing. So, itu pun uh, mendapat permintaan yang tinggi. Okay. So, sebelum saya... Uh, okay, kalau kalau nak tengok bidang ni dia bermula dengan tahap 1 hingga tahap 5. Uh, Sijil dan sehingga ke diploma tahap lima. Tetapi laluan dia memang boleh sampai ke peringkat degree. Kita ada program-program bachelor teknologi di Mton kita ada program-program di UniKL yang mana kata untuk student-student yang dapat sijil melalui sistem uh, di bawah Kementerian Sumber ni eh SK, SKM DKM DLKM dan diploma kemahiran Malaysia diploma lanjutan kemahiran Malaysia boleh lalu dia pergi ke mana-mana universiti teknikal dan juga bidang-bidang yang sesuai lah uh, itu itu banyak cerita lah, panjang cerita dia eh ya, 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 ha tapi okay, saya okay. just nak minta 2 minit uh, a ah, boleh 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 minit boleh, boleh. minit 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 okey 1 minit 1 minit saya nak tunjukkan macam mana kita boleh kenal pasti bidang yang kita nak dekat mana pusat-pusat yang available yang boleh bagi training berapa bintang pusat tu star rating dia berapa dan kalau nak tahu macam mana a uh, kursus yang kita pilih tu macam mana kerja dia apa keperluan kerja sebenarnya kita boleh tengok melalui satu sistem yang kita develop namanya MySpike mungkin kita tengok sekejap ya kalau us dia boleh share sistem ni nama dia MySpike www.myspike.my so kalau kita masuk dekat sistem dah share ke dah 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 Dah. Okey, kenapa saya tak nampak? Okey, ada dalam dah dalam share belum? Apa urus dia dah share belum? Ke saya kena share. Share je, boleh je. So okay, so. saya share, saya so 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 share. So. So so share. Okey, right, saya share. Saya share okay. jalan. Ha. ah. Hmm. Um, uh, saya share. Saya cuba sementara tu saya nak saya nak jelaskan tadi Dr. Zul sebut Mton tadi tu. Aha, kalau ya. Yeah. yang kalau yang tak tahu Mton UMP ni salah satu daripada rangkaian itu. Ah, betul, betul. Untuk bachelor teknologi. Ada lagi beberapa universiti teknikal yang lain lah yang di bawah Malaysia, Malaysian Technical University Network. Okay, okay. okay. so kalau uh, boleh nampak semua kan ni yang nampak, saya nampak, share nampak. Nampak, nampak, clear. Okay, eh. Kalau tengok dekat sistem ni, tuan-tuan uh, semua, anak-anak semua boleh pergi dekat ni www.myspike.my Bawah ni kalau kita tengok, kita tengok uh, program ya. Contohnya saya nak program uh, HVAC, aircon, baiki aircon, HVAC. Okay. Bila saya tekan enter, dia akan bagi ni. Alamak, tak gerak pula. eh. Ah, kita tengok contoh yang ada je lah. Eh. Okay, kalau kita tengok kat sini, kalau kita masuk program ni, dia ada, dia paparkan kalau program otomotif selepas jualan kan, dekat mana kita boleh dapatkan institusi latihan dia. Kemudian penarafan dia, uh, bintang dia berapa, dia offer tahap berapa. Uh, so, semua ditawarkan, uh, semua dipapa, dibekalkan dalam website ini. Eh? Itu dari segi uh, nak tengok program apa, college apa, dekat mana dan sebagainya. So, kita juga boleh, kalau kita nak tengok minat dengan satu pekerjaan, contohnya, uh, kita pergi dalam website ni kita pergi kepada platform industri ya. Dekat platform industri ni saya tunjuk daripada mula. Ya, Baiklah, masa sikit ya. Eh. Uh. Okey, bila kita bila kita uh, visit home um, apa ni kita panggil bila kita buka website ni dia ada satu butang platform industri so bila kita let, kita klik butang dekat situ kita dapat satu nama-nama pekerjaan yang kita boleh tengok lah. ya yeah, nama-nama pekerjaan yang kita boleh tengok macam ni kita tengok uh, manufacturing so apa sebenarnya skop tugas apa kerja orang buat kimpalan ni So kalau kita kata nak nak minta kimpal lah tapi tak tahu kerja kimpal ni macam mana. So kita boleh tengok dekat sini. Ini adalah job description dia, okey. So rupanya orang buat welding ni ada kena tahu benda-benda semulalah. Activity plan ini hmm. tahap berapa ni? Tahap 5 kot eh. Ha so hmm. dekat hujung sekali ni dia bagi tahu kita job description, ceritalah. Hmm. Untuk welding document uh, document description. Ya, yeah, apa job, hmm. job job description dia. So dengan maklumat ni kita dapat tahu, mantap kita dapat tahu uh, kita, kerja tu macam mana, kat mana kita nak ambil tahap berapa dan sebagainya. So hmm. even pusat yang offer tu melalui star rating tadi kita tahu kita boleh pilih yang 5 star ke, 4 star ke dan sebagainya. So hebat. hebat, hebat. Ha, so yang, yang ni kita, kata kita maklumat di hujung jari ni eh. Ya, betul. Yang so ni kita dah develop tahu apa semua ini. ada. Ah, ha, yang ni kita betul. develop sendiri sistem ni eh. So insya-Allah siapa-siapa yang ada kelapangan boleh tengok ni, boleh explore apa yang minat untuk pilih dan sebagainya. So ini betul. semua bidang-bidang TIBET yang ada yang di bawah Kementerian Sumber Malaysia eh. Ha, okay. so kita, terima kasih. Saya bagi masa. Kita dah pukul 4 petang dah. Jadi kita nak pergi kepada pusingan terakhir. Uh, yang mana kita teruskan sahaja kepada soalan uh, Yang kita nak tujukan kepada uh, Ruslim Antara nasihat yang boleh diberikan Kepada pelajar lepasan SPM Yang bakal mengambil SPM Pendek kan Kalau dapat 2 minit lagi baik <laughs> okay. uh, Terima kasih uh, Dr. Izzuan uh, Banyak Dr. Zul share uh, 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 peluang-peluang Untuk TVET juga sebenarnya Jadi saya rasa seronok lah Maknanya akademik kita ada TVET pun ada Alright untuk menjawab soalan ni nasihat saya yang pertama tadi yang cemerlang the most important adalah kena syukur dengan Allah. Okay? kita kena tengok ayat uh, surah Ibrahim uh, ayat 7 eh what is taazz taazzana rabbukum la in la aziidannakum wa la in kafartum okay? inna azabi la shadid. So, sesungguhnya jika kamu bersyukur pasti kami akan menambah nikmat uh, kepadamu. Okay? Dan jika kamu mengingkari nikmatku maka sesungguhnya azabku amat amatlah uh, pedih okay. jadi yang tu yang pertama, maknanya kalau kita uh, diberi semelangan kita kena bersyukur okay. dan jangan khayal dengan kelulusan kita yang lama, sebab apa dia tidak menentukan kalau kita lalai, maknanya bila kita pergi ke universiti dan sebagainya uh, belum tentu, okay. kita kena berusaha, tetap kena berusaha yang kurang berjaya, kalau kita tengok banyak tadi panel lah ni, yang paling penting sekali adalah jangan, jangan putus harap dengan uh, Allah Okay. kita kena sentiasa berdoa dengan Allah okay. dan jangan lupa buat baik dengan mak ayah sebab kat situ ada barakah okay. dan uh, dalam konteks uh, uh, ni banyak laluan-laluan yang kerajaan sediakan okay. kalau yang berjaya ada laluan dia kalau yang tidak berjaya ada laluan juga okay. maknanya melalui pra diploma saya sendiri pun bermula dengan pra diploma okey pra diploma UiTM kemudian uh, Naik sampai diploma. Kemudian uh, Allah bagi rezeki untuk sambung ke overseas dan sebagainya. Okay. Jadi ada peluang. Bukan bermaksud kalau kita SPM teruk dulu. Oh tak ada dah. Okay. Saya bermula dengan pra-diploma. Okay. Itu pengalaman hidup saya. Alright. So. Dan seterusnya. Uh, kita kena. Uh, maknanya sentiasa berdoa dengan Allah. Okay. Sentiasa berdoa dengan Allah. Maknanya. Uh, supaya. Allah sentiasa mudahkan urusan kita dan sebagainya. Saya rasa itu yang uh, ni lah. Dan bila nak memilih, buat pilihan berdasarkan kita. Study betul-betul. Dan tengok daripada situ, kekuatan dan uh, ni, dan sesuaikan dengan rezak kita. Saya rasa itu secara ringkasnya. lah. Okay. okay. Baik. Jadi maknanya, doa yang penting. Kita kena bersyukur walaupun kita, rezak macam mana sekalipun, itu adalah rezak kita. Dan, kita tak habis di situ. Masa depan kita masih cerah untuk semua orang sebab peluang ada. Jadi saya pergi pada soalan berikutnya. Ah uh, berkenaan dengan semua orang dah ready tak kira result SPM macam mana pun, okey kita semua semangat nak pergi sambung belajar. Tak kira bidang apa pun. Sekarang ni apakah persediaan emosi, fizikal, mental yang perlu ada di, di pada pelajar kita pula? Sebab apa pelajar kita ni yang baru ni nak masuk ke alam universiti. Mungkin mungkin kalau pandemik ni tamat, dia orang akan duduk di hostel yang tak pernah duduk hostel macam mana nak bersedia ni Dr. Joe silakan terima kasih pengurusi dalam waktu yang yang singkat <coughs> yang pertama bila berubah apa ni tahap pendidikan itu ekosistem juga automatik berubah itu yang pertama kenapa berubah adalah apakah yang akan berubah tu adalah yang pertama faktor persekitaran lah, eh. apa yang saya boleh kata adalah tempat baru eh, suasana baru dan sebagainya yang kedua faktor sistem belajar yang juga akan berubah. Yang ketiga, sebenarnya bila mana keluar daripada sistem pembelajaran di sekolah itu, umur kita juga akan berubah sebenarnya. Dia punya dia punya tahap itulah. Eh. Dan dia akan relate dengan perubahan dari sudut faktor kematangan. Maksudnya, kematangan kita tu macam mana kita nak kena urus masa kita sendiri, Maksudnya kena prepare bangun sendiri, kena makan sendiri, fikir dan sebagainya. Banyak sangat yang yang perlu dan yang seterusnya adalah terkait dengan apa ni environment uh, terkait dengan kaum-kaum kaum-kaum eh. uh, kita okey apa persediaan dia yang pertama walaupun tak masuk universiti lagi kita kena start dengan mula membiasakan diri kita untuk menjadi dewasa maksudnya kena banyak benda banyak perkara kena urus sendiri kita kena sekarang masa kena prepare lah untuk mula menjadi dewasa Apabila masuk ke universiti, kita kena cepat cari kawan-kawan yang baik sebenarnya. Kat mana nak cari? For sure lah, di surau, di masjid dan sebagainya kat surau ramai orang yang baik-baik. Kemudian, apabila masuk, masuk di dalam universiti untuk menguruskan maksudnya faktor fizikal, emosional dan sebagainya itu, kita kena cepat mencari maklumat terkait dengan apa ni, fellow Kolej Kediaman, contohnya kan, pengetua Kolej Kediaman, kat mana pejabat kaunselor dan sebagainya ambil nombor telefon itu adalah benda-benda yang penting kemudian dari sudut sistem akademik kena jumpa penasihat akademik di universiti dia ada satu sistem apa ni konsultan untuk akademik konsultan ini kena jumpa dan kena sentiasa rujuk kepada mereka boleh buat kawan ya Dr. Izwan antara penasihat akademik yang sangat bagus saya rasa <laughs> jangan malu bertanya kemudian yang penting juga adalah kena cepat belajar bagaimana nak guna fasiliti di universiti sebenarnya eh. fasiliti untuk kesihatannya, untuk sukan ataupun library for example, library tu penting eh. macam mana nak pinjam buku, nak buat rujukan dan sebagainya uh, kena biasakan ataupun kena prepare untuk buat jadual dan perancangan lah, eh. nak libat persatuan tu bila eh. nak aktif dengan sukan bila nak melancong bila, eh. penting melancong di kawasan universiti kita tu, eh. saya dulu pernah duduk di Perlis. Uh, Masuk tak pergi-pergi Gua Kelam eh. gua, gua Kelam Saya pergi bila mana Saya belajar tempat lain <laughs> Saya ke Syaklam Baru saya pergi ke Gua Kelam Which is very bad lah Saya punya planning uh, Wajib berjalan uh, Saya dulu dengan Dr. Roslim Satu universiti eh, di UK Kami memang plan lah Ke Europe dan sebagainya Wajib berjalan eh. Kena ziarah kawan-kawan Kemudian Kena juga tahu Sistem-sistem yang lain Contohnya adalah uh, Maksudnya ada gap year eh. di universiti sekarang ni hmm. Ada gap year Kita boleh stop In between pergi buat sesuatu yang lainlah eh pergi mobility program for example dan sebagainya. Point dia adalah mm hmm dalam kita nak prepare maksudnya apa ni dari sudut uh, semua elemen-elemen tersebut point dia yang paling paling penting yang saya nak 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 ringkaskan di sini adalah bersedia memanfaatkan semua facilities, kepakaran ekosistem tempat kita belajar supaya apa fizikal kita, emosi kita, rohani kita ataupun intelektual kita dapat mm -hmm. berkembang dengan baik dan hmm. jangan kita membiarkan maksudnya ekosistem yang baik di, di di tempat belajar itu kita tak dapat manfaat dia ya jadi insyaallah kita boleh maksudnya mendapat manfaat dan uh, kita akan berjaya uh, berada di universiti okey ayat terakhir itu berjaya berada di universiti lepas tu kita nak berjaya juga di luar jadi baik. saya nak tanya cikgu ini okay. soalan uh, yang berkisar kejayaan juga uh -huh. jadi sebenarnya pada cikgu apakah pengertian kejayaan tu sendiri dan apakah resepi untuk berjaya? Saya nak nak, nak minta cikgu cerita kan. Ah, ha, okay. ah, ha, satu soalan yang bagus, satu soalan yang begitu subjektif. Kejayaan tu apa? Ha, ah, kejayaan tu apa? Kejayaan ni dia banyak dia banyak definisi dia lah banyak nafsing dia, kejayaan tu di mana pula? Di peringkat sekolah rendah, di peringkat sekolah menengah, kejayaan sebagai dalam bisnes, dalam kerjaya, dalam universiti. Ha. Jadi sebab masa kita pendek, kita nak urai satu-satu memang memang dua jam pun tak habis kejayaan saja ni. Jadi saya ambil satu je. Saya ambil satu kejayaan waktu di universiti lah, waktu kita belajar di peringkat lebih tinggi banyak cabang kejayaan di peringkat lebih tinggi pun tapi banyak-banyak pun saya ambil satu saja. Saya ambil satu di mana saya suka nak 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 bagi tahu kepada adik-adik yang bakal melangkah ke alam uh, peringkat uh, IPT. Uh, saya suka untuk ingatkan antara cara untuk berjaya. Resepi besar untuk berjaya adalah pemilihan kawan. Ini nombor satu Tolong. Tolong pastikan kita pilih kawan yang betul. Kalau kita ada lima orang kawan baik, kita tak minat pun bola. Kawan baik pertama ni minat gila bola. Kawan baik kedua bola, kawan baik ketiga bola, kawan baik keempat bola. Mustahil kita tak tahu tentang bola. Bila lepak dengan dia dia bercakap tentang bola. Yang ni MU lawan Liverpool 4-1 lah. Oi malam ni ada game lah. Jomlah teman aku, dia akan terikut. Mustahil kita tak akan tahu. Kalau kita berkawan dengan kaki pancing, kita akan tahu pot-pot pancing. Padahal kita tak pernah pergi pun, kita tahu. Oi, pot uh, ikan keli kat sana. Oi, musim ni musim sotong. Eh, musim ni musim. Padahal kita tidak pun minat memancing. Bahkan tak pernah pun pergi mancing. Tapi bila berkawan, kelompok kawanan kita itu akan mempengaruhi kita. Kita akan dapat walaupun sedikit apa yang mereka minat, apa yang mereka buat. Jadi pemilihan kawan sangat-sangat penting di alam universiti terutamanya banyak kejutan budaya bila kita melangkah ke alam universiti di mana kita bebas. Sebelum ni kita berada di rumah, belajar di rumah ataupun di sekolah hmm. berasrama di bawah pengawasan guru. Bila ke IPT ini sebenarnya ada yang tertewas yang terlalai ini pengalaman yang saya lihat hmm. sendiri di mana ada rakan-rakan saya daripada Uh, ada pelajar IPT daripada SBP, dari, dari SMRSM. Mereka mm -hmm. ini pelajar cemerlang. Resepi kejayaan itu dalam tangan mereka. Mereka tahu cara membuat nota, cara berfikir, cara mengingat, cara menghafal. Semua teknik mm -hmm. itu mereka ada dalam diri mereka hingga mereka dapat uh, keputusan yang cemerlang. Mm -hmm. Tapi bila masuk melangkah ke universiti, mereka terlalai diakibatkan dengan kejutan budayanya, dengan kelas pun dah tak pergi, uh, dia, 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 akan, dia akan mempengaruhi. Uh, sebab tu game semua, itu semua dia, juga uh, ya dengan main gamenya dan kalau kalau di peringkat UST ni dia, dia dia mula ada kejutan budaya untuk couple oh, oh ini ha, kalau certainly. kalau pilih pasangan yang oi eh, kau ada couple lah ajaklah dia tak ada kawan ke ha, dia akan jadi gitu kalau ada kawan ke kenalkan aku pada kawan dia dia tak ada masalah tentang tentang perasaan itu itu fitrah manusia untuk berperasaan untuk bernikah kahwin apa semua tak ada masalah Cuma yang masalahnya di sini, pemilihan yang kawan yang tidak betul akan mempengaruhi sama ada kita boleh berjaya dengan lebih baik ataupun kita akan tersangkut kita akan baik, baik. akan uh, terkandas lah. ha uh, jadi tolong tolong pilih kawan yang betul tolong pilih kawan yang baik kalau kita jenis yang malas pun ada kawan yang kaki library dia nak pergi library seorang dia takut dia ajak kita kita pergi hmm. dengan dengan tidak rela tapi sebab oh, kawan aku ful oh, kasihan dia dia ajak aku ni pergi bila pergi sedikit banyak pasti saya dapat ilmu nabi kata baik, berkawan ya. dengan uh, penjual minyak wangi mesti kita akan terpalit juga bawah tu. Ah, betul, betul, betul. -betul. pilihlah kawan dengan baik. Itu je kesimpulan dia. dia. Okey. Ini soalan yang terakhir. Lah. Ha? Saya nak tanya pada terakhir dalam pusingan kita. Lah. Lepas ni kita ada Q&A session. Kalau siapa-siapa nak bertanya, boleh bertanya. Tapi soalan ni yang saya dah saya dah rancang, saya nak tanya. Be belajar di dalam negara atau luar negara? Apakah jenis beasiswa dan bagaimana kalau kalau ni satu soalan yang satu lagi lah. Kalau pula kalau kita dipanggil interview untuk bekerja ke, interview untuk masuk universiti ke, ada program universiti yang kena interview. Um, jadi saya nak tanya dekat Dr. Zul, apa bekas persediaan? Dan bagaimana ni? Belajar dalam negara ke luar negara dan juga soalan yang kedua tu ada dua soalan ni. Bagaimana persediaan untuk interview? Sila-sila. Tak dengar tak sorry, dengar. Sorry, sorry, lupa lupa unmute. Sorry. Ah, okey, okey. Okey, uh, soalannya belajar luar negara, belajar dalam negara. So, yang ni pun satu diskusi yang panjang juga untuk kita bincang, tapi kita nak relatekan dengan kan. dengan, Tendekkan. dengan Tendekkan. <laughs> kita uh, terima kasih insya-Allah. Saya tunggu pendekkan. Kita nak kaitkan dengan beasiswa, okey? Uh, besuah ni dia dalam negara pun ada Luar negara pun ada Cuma kita nak teng kena tengok uh, Jenis apa besuah tu Siapa pembiaya dia dan sebagainya lah Okay uh, Kita ada beberapa kategori pembiaya besuah lah Ada government, separuh government Kita ada besuah daripada Agensi swasta kor uh, Agensi korporat ya. Yeah? Daripada universiti Dan juga beasiswa daripada ant uh, antarabangsa eh yeah? Apabila badan antarabangsa So itu kategori pembiaya dia. Dan dia ada jenis-jenis biasiswa. Jenis pembiayaan ni, dia ada kategori biasiswa. Biasiswa, biasiswa ni maksudnya dia tolong bayar semua full untuk untuk kita belajar, yuran, sara hidup, elang buku dan sebagainya. Dan biasiswa ni biasanya dia akan bond dia akan bon, dia ikat kita contohnya macam Maybank CIM, CIMB apa ni Petronas ya uh, dan sebagainya. So bila kita habis belajar dia akan ikat kita terus kerja. Yang yang menariknya ialah kita dapat secure kerja kita, dapat terus dapat kerja eh. Ha. Uh, tu uh, apa ni uh, dari segi biasa sualah eh, biasa sual. Uh, kemudian ada juga dipanggil derma siswa. Derma siswa ni yang macam uh, doktor apa, apa ni cikgu Fadli cakap tadi tu. Ya, yeah? dia ada amount, amount tertentu yang mungkin diberikan biasanya contohnya dalam uh, untuk untuk belajar dan dia dia boleh cover sehingga perkara-perkara uh, asas saja eh. Dia, dia bagi one off ni banyak boleh dapat daripada pusat zakat dan sebagai ma maif melalui baitul mal dan sebagainya lah eh? dia tak sebanyak beswa yang tadi itulah ya yeah? dan seterusnya yang ni pun tak tak pun tak diikat maksudnya bila habis kita bebas untuk bekerja dan kita ada yang jenis yang ketiga iaitu pinjaman pinjaman ni macam PTPTN dan sebagainya lah dan ada juga uh, pinjaman boleh ubah dan sebagainya eh? yang ni dia pun tak bond kita tak ikat kita untuk kerja tapi dari segi secure untuk kerja tu memang memang tak adalah. Uh, maksudnya kita bebas untuk bekerja tapi tidak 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 diberi apa ni tidak dijanjikan pekerjaan lah kepada kita. So itu benda-benda yang kita perlu uh, tahu sebelum kita memohon apa-apa beasiswa. Dan kalau nak mohon beasiswa ni kalau kita type dekat Google aje beratus-ratus iklan keluar, beratus-ratus website keluar. Boleh pilih mana-mana. Boleh tunggu nak explore aja kat mana yang kita nak tahu untuk minta pesuah eh. Ha. Soalan so, kedua, so, soalan kedua. Ya yeah, ya, yeah, soalan kedua. Okey, soalan so, kedua. Bila bila nak interview untuk beasiswa okay, tu? Ah okey. Okey. So bila kita dah ada macam-macam jenis interview sekarang ni. Ah eh? okey okey InsyaAllah okay, So bila kita dah minta beasiswa, dapat rezeki kita alhamdulillah dapat berbuat dia panggil dipanggil untuk interview kan dapat rezeki untuk interview so macam mana kita nak macam mana kita nak hadapi interview ni dia dia jenis-jenis uh, interview ni pun banyak ya sekarang ni dah tak macam dulu kalau dulu dia ada interview one to one ya dia nak tengok kita punya keyakinan kerja bidang yang kita pilih kenapa kita pilih bidang tu dan sebagainya so kita kena tahulah ya kemudian dia ada group interview. So kita masuk dalam bilik tu ada rakan-rakan kita, 5 orang, 6 orang, ada interview kat depan. Ah ha, dia tanya soalan dalam group. So dalam kes ni dia tengok macam mana kita interaction kita dengan rakan-rakan kita. Macam mana nak tengok uh, mungkin elemen leadership yang ada pada kita. Siapa yang memulakan uh, perbualan? Siapa yang nak bagi pendapat yang banyak, pendapat yang sikit? Siapa yang lebih berkeyakinan dalam memberi pendapat? Ah ha, so itu kita boleh tengok dari sudut group interview. Dan yang ketiga juga mungkin dia bagi satu test, satu projek. Ya, mungkin dia letakkan dalam satu bilik, dia bagi soalan untuk jawab dari masa sekian-sekian, tengok siapa yang dapat jawab dengan cepat ataupun dia bagi game. Dia nak tengok macam mana kita nak menyelesaikan masalah dalam dalam bentuk yang singkat. Ya, biasanya aktiviti-aktiviti uh, yang berbentuk game ni dia dia come up dengan satu problem yang kita boleh selesaikan. So, dia tengok macam mana kita buat decision macam mana kita nak buat apa ni uh, uh, collaborative dengan kawan kita nak menyelesaikan masalah ilmu-ilmu networking dan sebagainya so benda-benda tu kita perlu tahu dan kita perlu uh, ambil ambil pertimbangan yang penting lah untuk consider kalau kita di apa ni di, di dipanggil untuk interview bagi sesuatu biasalah jadi, yeah. so benda-benda tu semua tadi, Insya Allah kalau kita uh, explore kita dia akan dapat batu kita semasa sesi uh, interview. Ya. Yeah. Okay. okay, terima kasih banyak pada Dr Zul dan uh, kita dah tamat pusingan ketiga, pusingan satu sudah, pusingan dua sudah, pusingan tiga pun sudah. Jadi sekarang ni kita nak pergi nak buka soalan, nak lah pula open ended. Eh. Jadi peng, uh, kita punya Soalan-soalan ni boleh ditanyakan uh, melalui uh, chat area dalam uh, platform YouTube yang ada itu ataupun boleh juga bertanya di uh, Facebook kita uh, dan uh, apa ni apa kita punya urus dia boleh bacakan atau hantar kepada saya di sini. Di sini saya ada 4 soalan uh, dulu kalau ada lagi nanti saya akan terima lagi. Soalan yang pertama ni yang berkenaan dengan pilihan pengajian yang sesuai untuk masa depan. Sebab mungkin kita dengar tadi daripada Dr Joe yang mengatakan tentang uh, example uh, lagi apa 55 10 20 tahun akan datang apa akan jadi di di Malaysia ni atau di dunia ni. Jadi kalau nak pilih sekarang pengajian maksudnya kita nak pilih uh, bidang pengajian yang menjanjikan kerja pada masa akan datang ni mungkin juga berkisar dengan IR 4.0 ke apakah robotik ke apa tu. Silakan Dr. Jo. Uh, terima kasih yang bertanya. <coughs> sebenarnya uh, pilihan courses untuk masa depan ini uh, pada pandangan saya lah. Dia sebenarnya adalah uh, kita dah start cakap terkait dengan fundamental. Fundamental ni uh, dia boleh apa-apa courses. Eh? Kerana apa? Masa depan itu sebenarnya dia tidak lagi bergantung kepada fundamental itu. Dia bergantung kepada ekstra. Ekstra itu sebenarnya sekarang ni semua universiti saya boleh katakan adalah semua universiti telah menyediakan uh, bentuk-bentuk ekstra untuk pelajar itu bersedia masuk dalam apa ni market kerja eh. Baik, saya nak saya nak relate balik pada analogi saya guna terkait dengan lesen memandu itulah eh lesen memandu tu sebenarnya adalah courses lah, semua orang ada lesen semua orang boleh ada lesen memandu eh. tetapi market nanti dia bukan datang untuk tengok dah ada lesen ataupun tidak tetapi market kerja pada masa akan datang dia akan tengok bagaimana anda boleh meyakinkan saya untuk hire anda sebagai pemandu dengan ciri-ciri disiplin bekerja, dengan kemampuan anda mungkin berbahasa yang lebih sebab apa mungkin nak jadi pemandu uh, bas pelancongan begitu kan eh pemandu bas pelancongan dia dah ada lesen kita pun ada lesen eh? tetapi kalau pemandu bas pelancongan itu boleh berbahasa Mandarin boleh berbahasa Rusia contohnya itu adalah extra untuk market pada masa akan datang kemudian bagaimana disiplin anda bagaimana anda sebenarnya uh, bukan hanya ada lesen memandu tetapi tahu maksudnya maintenance kenderaan begitu ataupun anda bukan hanya dah ada lesen memandu tetapi anda boleh membuktikan kepada saya kepada majikan bahawa anda adalah seorang pemandu yang menjaga keselamatan Maksudnya penumpang yang anda bawa begitu Pointnya adalah, analogi yang saya nak, nak bawa di sini adalah Walaupun kita bercerita maksudnya tentang masa depan Tetapi masa depan itu kalau dari segi courses It's just a piece of degree Yang semua orang perlu ada Itu adalah license Tetapi apabila nak masuk job market Market sebenarnya dia tak tengok license Dia akan tengok bagaimana anda boleh menyumbang Dengan lebih baik kepada ekosistem industri tersebut maksudnya disiplin anda bagaimana kemahiran berbahasa bagaimana maksudnya pengetahuan common sense macam mana digital literacy macam mana legal literacy, financial financial is very important kalau pemandu bas dia mempunyai financial literacy maksudnya dia boleh tahu waktu perjalanan bas yang sesuai supaya apa mungkin bunga tayar tu boleh kita boleh reserve lama maksudnya tidak pada waktu trade dia boleh menjaga kenderaan supaya apa maintenance peralatan kenderaan tu dapat bertahan dengan lebih lama ini sebenarnya komponen yang menjadi keinginan ataupun demand pada masa hadapan. Dia bukan lagi uh, maksudnya don't worry too much. Uh, kalau dapat macam doktor sebut tadi tu, dapat dapatkan degree maksudnya, dapatkan diploma bukan bukan lah semata-mata kerana bidang yang dipilih, tidak semestinya. Sebab hmm. market demand pada masa akan datang dia akan melihat sejauh mana Maksudnya in the future employer itu dia the future employer itu maksudnya mempunyai extra yang hmm. boleh rasa belongs eh bertanggungjawab amanah itu benda yang makin lama makin hilang dan saya rasa uh, saya saya berminat satu eh Dr. bagilah saya Sila, lah. sila, tak darahlah <laughs> okey okey kedekut okay. sangat masa ni okey okey saya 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 baru tengok report tau pada satu portal digital eh Coursera ha. kalau biasa It's quite interesting tau sebab apa dalam report Coursera pada tahun lepas masa PKP mm. tu banyak negara antara top list short courses yang maksudnya rakyat negara itu belajar dalam Coursera adalah terkait dengan well-being. Kosiara ni apa? Coursera digital digital platform untuk untuk belajar online. Oh, okay. Jadi courses dia adalah terkait dengan well-being, terkait dengan digital literacy. Mm. Ini bermakna masyarakat sebenarnya walaupun teknologi tu maju mereka memerlukan kepada suatu ilmu untuk hidup sejahtera. Sebab tu orang cakap work-life work balance dan sebagainya. Itu sebenarnya benda-benda okay, pada masa akan datang. Jadi poin saya adalah, Dr. Izzuan dah tak kena okay. masa tu. Poin saya adalah, degree is a must, is a license. Tetapi kita tak boleh lagi dah pada masa akan datang nak masuk market kerja hanya bawa license B kita tu. Kita mesti ada dengan, maksudnya equip diri kita dengan maksudnya extra-extra skill yang yang ada kita sama ada kita dapat especially kewangan. soft skill yang disebutkan tadi kemahiran insaniah. kemahiran insania, kemahiran insania. Ya. cuma okay. tempat yang terbaik adalah hmm. di universiti tempat dapat. terbaik di universiti ya. betul, betul. Ha. Okay, jadi uh, itu satu soalan kita pergi balik ke soalan yang kedua soalan yang kedua ni uh, kita dengar dulu soalannya program yang ditawarkan tidak tidak menepati program yang dimohon apa nak buat Okay nak tukar program ke nak macam mana nak nak, nak tanya okey saya rasa so, soalan ni saya rasa doktor Rusli kena jawab okey uh, ha. kalau seperti mana yang saya buat tadi okay, terima kasih yang bertanya tadi uh, sekarang ni kalau memohon UPU okey UPU memang dia akan bagi yang 12 pilihan ha. Maknanya kalau katalah kita pilih tiba-tiba dapat yang 12 tu, memang nak tak nak, memang kena terima. Kalau sebab kalau tolak tu, memang tak dapat lah. Nah, itu sistem UPU sekarang. Cuma seperti manajer tadi Sebab dia tidak lagi single offer Jadi ada kemungkinan akan dapat daripada UPU Akan dapat daripada matrikulasi Akan dapat daripada JPK Akan dapat daripada So pelbagai Jadi itu peluang untuk memilih Dan sebagainya Apa-apa pun Sebelum itu Kena tengok result kita Dan pilihlah according nah, Itu hmm. je Okay Kita ada satu soalan lagi Berkenaan dengan prestasi pelajar dan semangat pelajar uh, berbeza sebelum apa ni dan selepas pandemik okey yang ini mungkin uh, yang bertanya ni nak tahu berkenaan dengan akibat daripada pembelajaran online ya? Yeah. sebab kita tak lelah di sekolah di universiti sama aja disebabkan pandemik ni ada kadarnya kita terpaksa online ada kadarnya kita buat uh, apa ni secara Uh, yang untuk kursus-kursus yang terpaksa kita masuk ke laboratory kita tak bolehlah buat online. Jadi macam mana dengan prestasi pelajar dan semangat pelajar? Mungkin cikgu Fadli boleh jawab kot sebab dia terkait juga di sekolah pun sama situasinya oh. ni. Okey, sila. Okey, terima kasih pada yang bertanya berkenaan dengan motivasi semangat belajar ya musim pandemik ni. Tidak dapat kita nafikan bahawa semangat itu berkurang kerana PDPR ataupun belajar di rumah ataupun belajar secara online memang berbeza efeknya dengan belajar secara berdepan. Tak kisah lihat di peringkat mana pun. Lebih kurangnya peringkat sekolah dan juga universiti. Namun, kita ambil apa yang positif, apa yang kelebihan di zaman zaman uh, belajar secara online ini. Antara kelebihan yang paling besar adalah kita boleh mempunyai guru yang ramai. Ini saya selalu ingatkan pada semua ibu bapa, semua audiens saya tolong ambil peluang ini. Kita ada guru yang ramai. Bila bila pandemik ini, semua guru, hampir semua guru lecturer ni dia akan share ilmu mereka, lecturer mereka, kelas mereka secara online. Mereka up, up di YouTube-nya, di FB-nya, di Twitter-nya, di Telegram-nya. Sangat banyak. Jadi mereka ada pilihan. Contoh saya seorang pelajar sikatan lima. Saya nak belajar biologi. Saya boleh belajar dengan guru saya di sekolah. Boleh. Boleh juga ambil di beratus-ratus guru yang share di YouTube, boleh. Boleh juga cari channel-channel guru, channel-channel uh, mata pelajaran biologi di dalam telegram, boleh. Jadi kita ada sangat-sangat banyak pilihan, tolong ambil pilihan ini dan tolong jangan patah semangat. Jangan patah semangat, jangan rasa susahnya, susahnya tak kita kita yang menentukan uh, benda tu susah atau payah. Kita yang yang menentukan set minda kita. Kalau kita ambil yang positif, kita rasa ini satu peluang aku untuk belajar benda baru, ini satu peluang aku untuk kenali lebih ramai guru, untuk ini satu peluang aku untuk dapat ilmu dari pelbagai cabang guru India, Cina, Melayu macam-macam. Jadi di sini kita akan dapat kelebihan-kelebihan uh, dan di sinilah akan menyuntik motivasi-motivasi uh, untuk terus belajar dalam musim pandemik ini. Okey, menarik jawapan itu. Betul ni saya pun baru tersedar maknanya kita bila pandemik ni berlaku dia ada positifnya eh kita ada positif, jangan tengok pada negatif sahaja positifnya konten dalam YouTube bertambah dalam kadar yang sangat banyak dan kita mempunyai pilihan yang pelbagai jadi itu yang kalau dulu mungkin kursus-kursus ini mahal dan hanya boleh didapati hanya secara face to face Uh, tapi sekarang semua orang share maklumat. Okey bagus semua saya banyak lah maklumat tu daripada Cik, Fazli dan uh, soalan yang terakhir. Soalan ni berkenaan dengan apa ni program-program bersifat teknikal. Saya nampak, tak nampak orang lain dah. Saya nampak apa ni Dr Zul. Macam mana sekarang ni belajar kebanyakan online? Macam mana nak belajar buat wiring? online boleh tak boleh buat wiring ke jadi macam mana implikasi terhadap program teknikal ni soalan dia okay, sila okay. sila uh, terima kasih Dr Azwan uh, semasa pandemik hari tu memang ini menjadi satu isu besar kepada penyedia-penyedia latihan yang berkonsepkan hands on ya teknikal. dari segi teori tak ada masalah kerana kalau kita lihat pun secara keseluruhan dekat dunia ni pun banyak pusat-pusat latihan yang tak beroperasi ya yang tak beroperasi terpaksa terpaksa berhentikan sebab apa sebab apa ni pergerakan terhad dan sebagainya namun begitu uh, kita di Malaysia kerajaan telah berusaha untuk menyesuaikan kaedah-kaedah ni supaya dia dapat memberi uh, supaya tak tertinggal supaya tak tinggal ya teori tak ada masalah tetapi dari segi bidang-bidang uh, tertentu yang boleh dibuat secara online yang boleh dibuat melihat kepada video melihat kepada kita panggil apa tu uh, simulation dan sebagainya yang tu boleh diteruskan macam bidang-bidang yang uh, mudah untuk kita kita macam lah, eh kita ambil contoh macam uh, nak nak jahit baju okey macam ni cara dia tetapi uh, kena buat sendirilah dekat rumah mungkin ya eh. ataupun tempat-tempat yang boleh akses yeah. ya, ya. Uh, uh, maksudnya ada kemudahan tapi bidang-bidang yang melibatkan Penggunaan mesin yang besar dan sebagainya itu menjadi limitasi lah, limitasi kepada pelaksanaan latihan itu sendiri. Tetapi walau macam mana pun kemudahan kepada video-video uh, simulasi dan sebagainya per, perlu dimanfaatkan dengan sebaik mungkin. Walaupun dia punya perbezaan dia memang ada. Kita tengok video tak sama dengan kita buat sendiri. Lain dari segi skills yang kita dapat tu lain sebenarnya kalau kita buat dengan apa ni secara fizikal dengan kita menonton. So uh, walaupun macam mana pun limitasi tu insya-Allah kita kita tengok uh, kita harap benda ni ber, apa ni ber, ber, berakhir dengan cepat supaya kita dapat kembali kepada biasa dan sebagainya. So yang lain itu dari segi pelaksanaan macam mana nak masuk bengkel dan sebagainya itu adalah kita buat eh macam mana nak gile-gile uh, dengan dengan SOP -nya. apa SOP nya ya yeah, SOP yang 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 yang, strict lah ya yeah. mm. so so itu kaedah kaedah adalah yang yang di yang di yang dipikirkan ya yeah. mm. yeah. alhamdulillah jadi itulah sama sama lah kita doa eh, supaya COVID pandemik COVID-19 ni segera berakhir dan saya ingin menyeru juga lah dalam kesempatan ni semua orang untuk orang kata apa menyokong lah proses vaksinasi ni supaya lebih cepat kita dapat vaksinkan seluruh rakyat kita lebih cepat kita dapat masuk balik ke makmal, bilik kuliah, bengkel-bengkel untuk belajar teknikal ni. Sebab kita tak lelak, banyak mesin-mesin yang berjuta ringgit harganya kerajaan beli untuk dipelajari, hanya boleh dipelajari jika pelajar itu berada di dalam makmal itu. Jadi itu yang kita kena yalah, kita doa sama-sama. Itu sahaja je soalan, ada lagi soalan ke? Rustia boleh bagi soalan pada saya kalau ada ataupun Rustia pun boleh tanyakan. Kalau tak ada, kita boleh tamatkan kot Kita punya program hari ini uh, Jadi dengan itu saya Mengucapkan terima kasih Pada semua Penonton-penonton uh, uh, Kepada ibu bapa dan Apa ni yang Baru tamat SPM ni, jadi Nasihat yang terakhir daripada saya Teruslah belajar, itu sahaja Sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh All the best semua